Countdown. 大娘, siaran langsung ini dibawakan khas kepada anda oleh Akademi YouTuber Malaysia. Sebuah inisiatif E-Didik Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Tumpukan perhatian anda, siaran langsung akan bermula sebentar lagi. Link sijil akan diberikan di hujung siaran ini. Pastikan diisi dalam tempoh yang ditetapkan. Terima kasih. Hello semua. Selamat petang. Salam sejahtera, salam mardu hebat. Drive to excellence. Selamat datang ke perkongsian amalan terbaik Professional Learning Community, Community Unit Science dan Matematik Sektor Pembelajaran Pejabat Pendidikan Daerah Kota Marudu, Sabah. Mencari timba si anak darang di bawah sarang burung tempur. Salam sembah pembuka bicara. Selamat datang untuk semua. Yang berbahagia, Datuk Roslin bin Datuk Siabuk, Pegawai Pendidikan Daerah Kota Marudu. Yang berusaha, Tuan Sanaleh bin Daud, Timbalan Pegawai Pendidikan Daerah Kota Marudu, Sektor Pembelajaran. Yang saya hormati penceramah jemputan kita pada hari ini dalam PLC Perkongsian Amalan Terbaik Unit Sains Matematik Sektor Pembelajaran PPD Kota Marudu, Cikgu Amar Sakwan. Rakan-rakan pegawai di Pejabat Pendidikan Daerah Kota Marudu, guru-guru matematik di seluruh daerah Kota Marudu selaku peserta jemputan atau sasaran peserta untuk PLC kali ini. Khususnya semua pendengar yang barangkali berada di talian ketika ini. Sekali lagi saya ucapkan selamat datang ke PLC Perkongsian Amalan Terbaik Unit Sains Matematik Sektor Pembelajaran Pejabat Pendidikan Daerah Kota Marudu, Sabah. Tuan-tuan dan puan-puan, PLC ini bukanlah kali pertama, ya sudah dijalankan beberapa kali. Tetapi untuk kali ini kita istimewa sedikit, sebab pada kali ini, kalau selama ini kita menjemput guru-guru dari daerah Kota Marudu untuk menyampaikan perkongsian. Tetapi pada kali ini kita menjemput penceramah dari luar daerah Kota Marudu. Dan nantinya akan kita update siapakah beliau dan apakah intipati perkongsian beliau. Baik, program kita hari ini kita amat bertuah karena pertama kita mendapat kerjasama daripada tiga entity. Yang pertama, kita dibantu bekerjasama dengan Akademi YouTuber Malaysia, E-Didik Malaysia, dan Kelab Guru Malaysia. Dan seterusnya, istimewa pada hari ini, kita bersiaran secara langsung live streaming di YouTube, dan kita mendapat hikmat technical bantuan daripada dua orang ahli daripada Akademi YouTuber Malaysia. Dan sekiranya tiada halangan, saya mohon dua rakan saya ini untuk perlihatkan diri supaya para penonton, guru-guru di khususnya daerah dapat melihat muka cikgu-cikgu sekalian. Jadi saya sangat senang untuk memperkenalkan Cikgu LK. Boleh lambaikan tangan Cikgu LK? Ya. Cikgu LK juga adalah salah seorang peserta ataupun ahli Akademi YouTuber Malaysia. Itu dia, Cikgu LK. Baik, yang kedua saya dibantu teknikal oleh Cikgu Lulu. Cikgu Lulu. Baik, Kota Marudu memang kenal dia. Ya, baik. Mereka berdua lah yang telah memberikan saya khidmat teknikal sepanjang kita bersiaran secara langsung di YouTube ini. Baik.
Mari kita tenangkan dahulu kedudukan kita, dan barangkali para peserta dari khususnya dari daerah Kota Merdu sedang membuka ataupun membuka siaran ini, sedang mengikuti siaran ini. Kita ambil nafas sekejap. Baiklah, mari kita mulai. Pohon mentimun buahnya satu, enak rasanya dibuat acar. Doa dibaca memohon restu agar majelis ini berjalan dengan lancar. Dengan ini majelis mempersilakan Ustadz Abdul Jabbar Abdullah, penolong pegawai unit pendidikan Islam sektor pembelajaran pejabat pendidikan daerah Kota Merdu, untuk memimpin bacaan doa. Dipersilakan Ustaz. Terima kasih Tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang semua. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ya Allah, pada hari yang penuh bermakna ini, kami berhimpun dengan penuh rasa kesyukuran di atas nikmat kesihatan, kesejahteraan, keamanan dan kemakmuran yang Engkau kurniakan. Ya Allah, Tuhan yang Maha Penyayang, bersempena dengan program PLC Perkongsian Amalan Terbaik Unit Sains Matematik Sektor Pembelajaran PPD Kota Merdu Sabah 2021 ini, kami pohon Engkau permudahkanlah urusan kami agar program ini berlangsung dengan teratur serta tercapai segala objektifnya. Kurniakanlah kami keazaman untuk bekerja dengan tekun dan penuh kesungguhan. Ya Allah, Tuhan yang Maha Pengasih, suburkanlah pada diri kami rasa cinta, kasih sayang, kegembiraan, rasa bertanggung jawab, serta semangat saling menghormati sesama manusia, agar kami dapat memenuhi amanah dan menyantuni para pelanggan dengan tenang, dedikasi, dan penuh keikhlasan. Allahumma ya Allah, Tuhan yang Maha Mendengar, perkukuhkanlah keazaman, permuafakatan, dan persepahaman antara kami, agar kami mampu merealisasikan slogan keramat, Sabah hebat, katakan tidak kepada nomor 16. Katakan ya, 10 terbaik, Merdu hebat, drive to excellent. Oleh itu, jadikanlah kami warga pendidikan yang sentiasa mengutamakan kecemerlangan dan budaya kerja yang berkualiti di setiap peringkat. Jadikanlah kami penjawat awam yang sentiasa menjaga tahap integriti yang tinggi, membenci rasuah, serta menghindari segala bentuk penyelewengan dan salah guna kuasa. Begitu juga setiap masa memperbaiki kelemahan dan melaksanakan penambahbaikan berterusan. Allahumma ya Allah, Tuhan yang Maha Berkuasa, anugerahi kami kekuatan dan kesehatan untuk terus menyumbang jasa bakti di mana jua kami berada. Peliharalah kami dari perkara-perkara yang negatif, fitnah, perselisihan, dan dari segala kejahatan. Semoga kami berasa aman, tenang, dan produktif dalam melaksanakan tugas-tugas kami. Ya Allah, Tuhan yang Maha Pemberi Kesejahteraan, jadikanlah perhimpunan kami pada petang ini perhimpunan yang dirahmati dan diberkati, dan perpisahan kami selepas ini perpisahan yang terpelihara dari segala bencana. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kembali kepada pengacara. Terima kasih Ustaz untuk bacaan doa itu tadi. Semoga kiranya majelis PLC kita pada petang ini berjalan dengan lancar. Tuan-tuan dan puan-puan, khususnya guru-guru daerah Kota Merdu, sekali lagi saya ingin memperkenalkan diri. Saya Josil Kiduta, pegawai ISIC Plus Unit Sains Matematik Sektor Pembelajaran PPD Kota Merdu, merangkap moderator Anda pada petang ini.
Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, sebagai pembuka minda, sebagai halwa telinga, kita dahulukan dengan tayangan video pendek, video Flip Classroom. Flip Classroom ini adalah hasil garapan salah sebuah sekolah menengah di daerah Kota Marudu. Ini bukanlah yang terbaik, tetapi dengan usaha mereka ini, marilah kita beri dorongan dan juga pujian untuk sekolah ini karena telah berusaha untuk menjadikan Flip Classroom sebagai amalan mereka. Dan walaupun konten dalam Flip Classroom ini bukanlah berkaitan subjek matematik yang kita bicarakan pada dalam amalan terbaik pada petang ini, tetapi prinsip dan konsep pelaksanaan Flip Classroom itu dapat kita lihat menerusi tayangan video pendek Flip Classroom ini. Mari kita sama-sama nikmati. Assalamualaikum dan selamat pagi semua. Saya Mas Dan Gaga, Ketua SMK Bimbungan. Guru-guru sekolah ini mengamalkan Flip Classroom. Guru-guru sekolah ini hebat dan sentiasa bekerja sama. Hai semua, saya Cikgu Anima Binti Gafar. Flip Classroom memang menyeronokkan. Hai, saya Ella Ibu. Saya salah seorang guru di SMK Bimbungan. Flip Classroom memang menyeronokkan. Hai, saya salah seorang guru di SMK Bimbungan. Flip Classroom kita dapat menarik murid untuk belajar. Semangat! Kerjasama bertabir khusus dengan dua dan rekan-rekan guru
begitu komited untuk menjalankan Flip Classroom. Dan ini kita melihat juga respon daripada para pelajar begitu menggalakkan dan objektif ketika PDPC yang dijalankan. Alhamdulillah kelihatan tercapai. Jadi semoga amalan Flip Classroom ini berterusan dalam kalangan pendidik, guru-guru di sekolah ini, dan semoga proses PDPC dalam kelas akan lebih memujakan, menceriakan pelajar, dan lebih mudah untuk mereka paham kandungan ataupun objektif belajar yang disampaikan. Baiklah, untuk itu kita teruskan dengan segmen yang seterusnya. Dipersilakan Cik Josil. Mic. Okay, Cikgu Josil, maafkan saya terlupa pula buka mic tadi. Mungkin sekarang ini Cikgu Josil ada sedikit masalah teknikal, jadi seterusnya saya mengambil alih untuk sementara waktu kita menunggu Cikgu Josil. Jadi seterusnya. Okay. Cikgu Josil, okay, sudah? Okay, tidak apa, saya teruskan. Jadi seterusnya kita menjemput Okey, Cikgu Jasil. Ya, mohon maaf ganggu kalian. Saya tidak perasan sudah selesai tadi. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, itu tadi sedikit tayangan video pendek Flip Classroom dari SMP Bengkongan. Baik, kita pergi kepada ucapan. Adat bertandang ke rumah tuan, buat tangan jadi kenangan, sungguh besar budi tuan, lekang di hati, dilupa jangan. Oleh itu, majlis mempersilakan yang berbahagia Datuk Roslin bin Datuk Syabuk, pegawai pendidikan daerah Kota Marudu, untuk menyampaikan ucapan alaluan seterusnya merasmikan PLC kita pada petang hari ini. Dipersilakan tuan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam Marudu hebat, drive for excellence. Terima kasih Tuan Josil Hiduta selaku moderator kita pada petang ini, dan juga merupakan pegawai ISIC Plus Sains dan Matematik Pejabat Pelajaran Pejabat Pendidikan Daerah Kota Marudu. Terima kasih pada Ustaz Jabar yang telah membacakan doa tadi. Yang saya hormati sahabat saya Tuan Sanali bin Daud, yang saya hormati semua barisan timbalan pegawai pendidikan daerah Kota Marudu, yang saya hormati Cikgu Muhammad Amar Safwan Asin, penceramah jemputan kita pada petang ini, jauh orangnya dari Alustana. Dari KL Kuala Lumpur. Cikgu dari Kuala Lumpur. Yang saya hormati Cikgu LK dan Cikgu Lulu daripada Akademi YouTuber Malaysia. Terima kasih kedua gadis kita pada petang ini yang membantu dalam teknikal. Para pegawai di Pejabat Pendidikan Daerah Kota Marudu, para pengetua guru besar yang hadir bersama, guru-guru matematik sekolah rendah dan sekolah menengah daerah Kota Marudu selaku peserta PLC kita pada hari ini,
Seterusnya, tuan-tuan dan puan-puan yang sedang mengikuti program ini secara live streaming di YouTube channel Akademi YouTube Malaysia yang saya kasih sekalian. Pertama sekali, syukur Alhamdulillah kita dapat bersua kembali dalam siri PLC Perkongsian Amalan Terbaik Unit Sains dan Matematik Sektor Pembelajaran Pejabat Pendidikan Daerah Kota Marudu pada tahun 2021 ini. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, pandemik COVID-19 adalah merupakan satu pandemik yang tidak dapat kita elak. Dia sudah berada dalam kehidupan kita sudah hampir setahun lebih. Maknanya tuan-tuan dan puan-puan, segala para pendidik yang saya hormati sekalian, kita perlu mengadaptasi perkara ini. Dan kita tidak mudah mengalah dengan pandemik ini. Jadi selaku salah satu daripada cara yang kita buat pada hari ini adalah merupakan satu cara bagaimana PLC itu dapat kita jalankan. Selain daripada itu, saya menyeru kepada semua pendidik, kita perlu melangkah ke hadapan sekarang. Kita perlu berpikiran ke hadapan. Jadi maknanya tuan-tuan dan puan-puan, para guru yang saya hormati, kita perlu berpikir selangkah ke hadapan. Dan yang paling saya nampak sekali sekarang ini ialah kita perlu mempertingkatkan diri kita terutama dalam bidang digital. Sebab ini adalah merupakan cara yang terbaik bagi kita menyampaikan, mengajar dan memberikan maklumat kepada anak-anak dari kita. Jadi peningkatan pengetahuan tentang digital ini adalah merupakan satu bahwa setiap usaha yang kita buat dengan secara luar biasa, insya Allah hasilnya akan luar biasa. Percayalah. Jadi maknanya tuan-tuan dan puan-puan, dalam pandemik yang begini kita tidak dapat bersemuka dengan anak-anak didik kita, kita perlu berpikir bagaimana anak-anak didik kita ini dapat mendapat yang terbaik dalam PDPC. Tuan-tuan dan puan-puan, saya bersyukur karena kita masih bersua lagi dalam siri PLC pada kali ini. Bagi pihak Pejabat Pendidikan Daerah Kota Marudu, saya merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada Cikgu Muhammad Amar Sapuan, Urang Jauh Hasim, selaku penceramah jemputan PLC kita pada kali ini kerana sudi menjadi penceramah kita pada petang ini. Mudah-mudahan segala apa yang dapat dikongsikan oleh saudara Muhammad Amar Sapuan Asim ini akan memberikan sedikit lonjakan kepada kita, terutamanya para pendidik yang ada di Kota Marudu khususnya dan amnya kepada seluruh pendidik yang ada di Malaysia. Tuan-tuan dan Cikgu Lulu, cantik orangnya, dua-dua masih comel. Karena telah sudi memberikan bantuan teknik ke live streaming ini pada hari ini. Sesungguhnya kepakaran Cikgu berdua telah menjadikan program ini lebih efisien dan lebih baik pada kali ini. Kepada sektor pembelajaran, Pejabat Pendidikan Daerah Kota Marudu di bawah kepimpinan Tuan Sanali Haji Daud, syabas dan tahniah saya ucapkan karena sektor ini tidak pernah jemu menganjurkan PLC seperti ini. Dan sebagai salah satu wadah pengupayaan para MLT di daerah Kota Marudu khasnya. Terima kasih juga kepada semua pegawai SIC Plus dan semua penolong pegawai sektor pembelajaran yang lain atas kerjasama yang disumbangkan dalam setiap penganjuran dalam DPPD Kota Marudu ini. Sekali lagi dalam PLC kita pada kali ini, sesungguhnya semoga perkongsian yang akan disampaikan oleh Cikgu Muhammad Amar Sapuan Asim ini akan memberikan kita lagi semangat untuk terus berkhidmat mendidik anak-anak kita, terutamanya di pedalaman-pedalaman. Terima kasih sekali lagi kepada semua guru-guru yang hadir, terutama dari Kota Marudu dan segala semua guru-guru yang hadir. Saya nampak dari seluruh Malaysia pun ada, saya nampak dari Miri pun semua ada. Jadi sesungguhnya ya,
ini akan mendapatkan satu yang terbaik. Untuk Cikgu Muhammad Amar Sapuan dan Cikgu LK, saya sediakan sebuah pantun. Pisang emas, kubayar emas, kubayar budi. Dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya merasmikan PLC Sains Detik-Detik pada kali ini dengan resminya. Sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih. Kembali kepada Tuan Joseph. Terima kasih semua. Baik, kita bertemu lagi tuan-tuan dan puan-puan. Sekali lagi kami mohon maaf atas beberapa gangguan teknikal. Inilah cabaran kita ketika ini kadang-kadang talian tidak begitu stabil. Tetapi syukur kita kembali lagi dalam sesi selepas ucapan peresmian oleh Tuan PPD sebentar tadi. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, kita langsung sahaja kepada tujuan dan intipati pertemuan kita pada hari ini. Kita masuk kepada sesi perkongsian. Baik, saya mohon Pak Peserta Guru Daerah Kota Marudu untuk bertenang terlebih dahulu. Mungkin memerlukan catatan dan sebagainya. Sebentar kita akan menjemput penceramah untuk menyampaikan perkongsian. Baik, sesi ini terbagi kepada dua bahagian. Sekali penceramah akan menyampaikan perkongsian ataupun ceramah. Dan selepas itu kita akan berhenti rehat sekejap dan beliau akan sambung dengan sesi activity hands on. Baik. Nah, satu peraturan sedikit. Sepanjang perkongsian ini, cikgu-cikgu, tuan-tuan dan puan-puan boleh mencelah dengan cara menulis komen kalau ada pertanyaan, persoalan, dan persoalan itu saya akan sampaikan kepada penceramah. Dan secara langsung akan dijawab oleh penceramah kita. Baik, sebelum saya menjemput penceramah, seperti yang saya sebut tadi, PLC kita di daerah Kota Merdu untuk kali ini kita amat bertuah karena kita disokong oleh satu perkongsian amalan terbaik beliau. Penceramah ini. Baik, kalau kita boleh paparkan bayarita sedikit tentang beliau, mari kita lihat bersama. Cikgu ini bernama Muhammad Amar Sakwan Hashim, berumur 30 tahun. Kalau kita melihat, beliau memulakan pendidikan di SM Sekolah Menengah Nipung Tebal Pulau Pinang, memasuki kampus pendidikan teknik, dan seterusnya beliau memperoleh ijazah sarjana muda kepujian matematik. Dan pengalaman beliau mengajar ketika ini adalah 4 tahun dan sekarang ini masih lagi bertugas di Sekolah Kebangsaan Taman Melati Kuala Lumpur. Baik, antara pencapaian tertinggi beliau ialah menerima anugerah IPG 2019, jurulatih utama matematik wilayah Kuala Lumpur 2019 sehingga kini. Beliau juga adalah tenaga pengajar di Akademi YouTuber Malaysia dan pencapaian tertinggi beliau ialah top 13 cikgu juara digital kebangsaan 2021. Tahap penceramah kita ini sekali lagi saya ulang. Komen hantaran di ruangan chat. Kita haruslah jaga penulisan kita. Demikian juga kalau ada visual-visual atau grafik-grafik
kita pastikan dia hanya sesuai untuk tetapan umum. Baik, kalau tiada apa-apa, kita langsung saja kepada intipati kita dalam program hari ini, yaitu sesi perkongsian yang akan disampaikan oleh Cikgu Amar Sapuan. Baik, dipersilakan Cikgu. Okey, terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera, salam marudu hebat, drive to excellence. Terima kasih Tuan Moderator. Okey, yang berbahagia Tuan Datuk Roslin bin Datuk Siabuk, Pegawai Pendidikan Daerah PPD Kota Marudu, yang berusaha Encik Sanaleh bin Daud, Timbalan Pegawai Pendidikan Daerah Sektor Pembelajaran PPD Kota Marudu, yang dihormati Encik Josil Kiruta, Pegawai SISC Plus Sains Matematik Sektor Pembelajaran PPD Kota Marudu, merangkap moderator majlis kita pada petang ini. Seterusnya, pegawai-pegawai di Sektor Pembelajaran PPD Kota Marudu, guru-guru matematik sekolah menengah, sekolah rendah di Kota Marudu secara khususnya dan di seluruh Malaysia secara amnya. Seterusnya, tuan-tuan, puan-puan, guru-guru, semua para peserta PLC pada petang ini yang dihormati sekalian. Assalamualaikum dan selamat petang. Okey semua. Hari ini Cikgu Amar KMCA akan bentangkan secara santai kepada semua. Sebelum saya teruskan kepada perkongsian untuk perkongsian Desmos, saya nak cerita sikitlah. Sebelum ni saya pernah tinggal di Sabah. Ayah saya merupakan seorang tentera. Memandangkan tentera ni kalau naik pangkat dia akan berpindah randa. So pada satu ketika tu, ayah saya naik pangkat dan diminta untuk berpindah ke Sabah. Dan kami tinggal di Kota Kinabalu, di Camp Lok Kawi, Kota Kinabalu, Sabah. So, saya merasalah tinggal di Sabah. Waktu tu pada umur tahun 2. Pada umur 8 tahun. 8 tahun sehinggalah saya tingkatan 1, saya stay di Sabah. So, ramailah kawan-kawan Sabah. Walaupun dekat dalam Camp Lok Kawi tu, ramai orang Semenanjung dan orang Sabah pun ada juga. So, saya dah biasa dengan orang-orang Sabah semua. Even semasa sambung belajar di IPG Kampus Pendidikan Teknik, ramai kawan-kawan yang satu kos dengan saya, iaitu kos matematik, ramai yang datang daripada Sabah, Sarawak. So, memang rasa macam, rindu dengan Sabah. Cumanya saya dah pernah pergi Papar, dah pernah pergi Penampang, tapi Kota Marudu saya tak pernah pergi lagi. Kota Marudu tak pernah pergi lagi, tak pernah sampai lagi. So, insyaAllah nanti bila saya datang, mungkin Cikgu Josil dengan Cikgu Lulu boleh try bawa saya lah. Okay. Alright, so kita teruskan. Saya tak perlu nak memperkenalkan diri saya lagi sebab Encik Josil dah perkenalkan diri saya. Tapi mesti ramai tertanya-tanya, kenapa Cikgu Amar KMCA? Sebab saya lebih dikenali sebagai Cikgu Amar KMCA. Apa maksud KMCA tu? Okey, pada tahun kedua, iaitu pada tahun 2017, tahun kedua saya posting, ibu bapa telah mencadangkan kepada saya, telah risik saya untuk mengadakan kelas tambahan. So, saya pun okeylah, sebab ramai parents minta saya buat kelas tambahan. So, saya buat kelas tambahan. Saya wujudkan satu grup WhatsApp yang mengumpulkan parent-parent ni, ibu bapa ni. And then, saya tulis dekat dalam grup WhatsApp tu, tajuk dia, Kelas Matematik Cikgu Amar. Okey, tiba-tiba ada seorang parent, dia tanya dalam grup WhatsApp tu, Cikgu, ada tak kelas KMCA hari ni? Ada tak kelas KMCA? Saya pun macam, kelas KMCA? Benda apa kelas KMCA ni? And then saya fikir, baru saya tahu. Oh, KMCA tu parents tu ambil singkatan kepada Kelas Matematik Cikgu Amar. So, saya pun fikir, nampak macam catchy KMCA ni. So, why not saya guna KMCA ni letak dekat nama saya supaya orang ramai lebih kenal sebagai Cikgu Amar KMCA. So, itulah starting dia Cikgu Amar KMCA. So, tanpa membuang masa, kita teruskan dengan sesi perkongsian kita untuk Desmos ini. Okey, Desmos. Okey, sebenarnya Desmos ni untuk dekat dalam Malaysia. Dalam Malaysia belum lagi digunakan secara meluas. Kerana Desmos ni lebih digunakan secara meluas di negara, luar-luar negara. Di Canada, Brazil, USA, Itali, UK. Negara-negara dekat luar negara ni memang sangat, penggunaan Desmos ni sangatlah meluas. Sebab apa? Sebab lepas ni kita akan tengok macam mana dia punya interaktif dia dengan murid, dengan cikgu, dengan murid secara online. Okey, seterusnya, apa yang hari ni kita akan rasai adalah, okey, mula-mula sekali kita akan buat pengembaraan secara Desmos. Pengembaraan Desmos maknanya cikgu-cikgu akan berpeluang macam mana rasanya sebagai murid-murid, macam mana murid-murid akan rasa menggunakan Desmos. Dan seterusnya, saya akan terangkan features-features yang ada dalam Desmos dan kita akan buat sesi hands-on lah. Cikgu-cikgu akan
akan cuba sekali untuk menghasilkan aktiviti menggunakan Desmos. Dan sesi Q&A ni waktu saya buat sesi sharing, kalau cikgu-cikgu ada sebarang pertanyaan boleh terus tanya, jangan risau. Kalau macam tu lebih senang. Waktu penerangan saya, kalau cikgu-cikgu kurang faham boleh terus tanya. Encik Joseph akan sampaikan kepada saya. Okey, boleh? Secara santai saja kita hari ini. Okey. Ini merupakan paparan awal Desmos. Bila-bila cikgu buka dekat Google, cikgu type Desmos and then cikgu pilih Desmos, ini adalah paparan awal dia. Paparan awal dia. Di sebelah, cikgu, saya akan conteng sikit ya. Okey. Okey, di sini ada bahagian student. Dan di sini ada bahagian teacher. Nampak? So dekat ini adalah paparan awal. So kalau student yang masuk, student akan tekan di bahagian sini untuk student punya. So ini akan keluar. Ini akan keluar. Sama ada dia suruh student sign in menggunakan account MOE ataupun masukkan kod. So lebih better sekiranya sebab kita KPM dah bagi dekat kita account MOE. Account MOE ni macam-macam boleh buat. So apa salahnya kita gunakan kelebihan account MOE yang telah KPM berikan kepada kita. Ini adalah homepage untuk murid lah. Bila kita nak login ataupun sign in. Dan jangan kita, walaupun murid-murid ada email peribadi masing-masing, guru-guru kena minta murid-murid tolong sign in guna MOE. Sebab bila murid-murid guna sign in guna MOE, kita boleh linkkan dengan Google Classroom. Kita boleh linkkan dengan Google Classroom nanti. So macam mana kita nak buat? Nanti waktu aktiviti hands on saya akan tunjukkan macam mana. Okey, dan ini kita kembali balik kepada paparan Desmos. Dan sekiranya guru-guru boleh tekan dekat sini. Ataupun sama ada tekan dekat sini ataupun guru-guru boleh sign in nanti. Okey, dan ini adalah paparan awal. Bila guru sign in saja automatik akan masuk dekat paparan ni. Ini adalah paparan yang mula-mula cikgu akan nampak. Cikgu-cikgu akan nampak. Okey. Dan ini merupakan hasil kerja yang murid telah lakukan. Kita nampak eh. Dekat atas ni adalah soalan. Soalan pertama, soalan kedua, soalan ketiga dan banyaklah. Sekiranya cikgu hendak buat banyak soalan, banyaklah dekat atas ni. Kalau sikitlah dekat atas ni. Okey. Alright. So, dekat bawah ni benda apa? Dekat bawah ni adalah jawapan-jawapan yang diberikan oleh murid. Sama ada murid nak lukis ataupun murid boleh type. Ada dua dekat situ. Murid boleh lukis menggunakan pensel, menggunakan pen, menggunakan jari mereka ataupun murid-murid boleh type. Okey. Dan ini juga ini adalah contoh-contoh hasil kerja murid yang selepas menggunakan Desmos. Okey. Selalunya bila cikgu-cikgu pergi semasa kita sebelum COVID-19, semasa cikgu-cikgu mengajar di dalam kelas, kebanyakan guru-guru, semua guru-guru akan pergi ke depan, pergi ke belakang, ke depan kelas, ke belakang kelas, ke kiri, ke kanan, ke kiri, ke kanan. Bukan menari, tapi kita pergi ke belakang kelas, ke depan kelas, ke kanan, ke kiri. Sebab apa? Sebab nak tengok jawapan murid. Nak tengok, kalau contoh cikgu matematik, mestilah cikgu matematik nak tengok apa jalan kira yang murid lakukan. Kalau cikgu bahasa, cikgu agama Islam, mestilah nak tengok betul ke, betul tak murid itu tukarkan tulisan rumi kepada jawi. Mesti kita nak tengok jalan kira. Maaf, Amar. Yes. Maaf mencela, ada soalan dari cikgu Roses. Desmos boleh guna untuk subjek lain selain matematik? Yes, semua subjek boleh. Semua subjek boleh. Pendidikan Islam boleh, apa bahasa Cina, bahasa Tamil, semua boleh. Semua sesuai. Sebab lepas ni bila saya tunjuk dia punya features dia, bila cikgu-cikgu menjadi pelajar, cikgu-cikgu akan nampak, oh, boleh buat guna benda ni. Kita boleh menggunakan Desmos untuk apa-apa mata pelajaran sekalipun. Okey, sama juga, tambah pula kalau sekarang ni saya tahu kebanyakannya bila ramai guru-guru akan menggunakan Google Meet. Bila kita nak ajar guna Google Meet, kita akan guna PowerPoint, betul? So bila kita terang pakai PowerPoint, kita pun tanya, okey murid-murid berapa jawapan dia? Murid-murid pun cakap, tulis dekat chat, kadang-kadang sebut. Tapi kita tak tahu, betul tak murid-murid ni buat? Ke emaknya yang tolong kira? Ke ayahnya yang tolong kira? Apakah jalan kira dia? Apakah jawapan dia? Macam mana dia dapat jawapan? Macam mana proses dia, betul? Sains ke, bahasa Melayu ke? Dengan Desmos, cikgu boleh nampak on the spot apa jalan kira, apa jawapan, apa proses mendapatkan jawapan murid
secara live. Sebab Despos ni dia tak menggunakan internet yang banyak seperti mana YouTube. Kalau YouTube sekali tengok video, kalau dia setkan kepada video yang clear HD ke apa ke 1080p, itu memerlukan internet yang kuat. Kalau Desmos ni memerlukan internet yang sikit saja. Okey. Ini contoh-contoh dia. Nampak murid boleh conteng eh. Murid boleh conteng. Ini merupakan kali pertama. Sekali lagi Cikgu Amar. Okey, boleh. Ada soalan juga ni. Okey, boleh. Daripada Cikgu Ainul. Ya. Maaf saya mungkin ketinggalan ni, kena install ke Desmos ni? Wah, terkeluar semenanjung saya. Okey, kena install ke tak? Desmos tak perlu install. Desmos tak perlu install. Desmos merupakan satu web page. So kita just pergi dekat mana-mana enjin pencarian, type saja Desmos. Tak perlu install. So dia memudahkan. So tak perlu nak install apa-apa semua. Kita just type dekat Google Desmos and then kita bookmarkkan dia. Macam tu saja. So lepas ni kita akan tengok macam mana cara penggunaan dia. Okey, terima kasih Cikgu Lulu. Okey, ni contoh-contoh dah. Contoh-contoh. Kalau untuk pengetahuan guru-guru, selepas saya menggunakan Desmos, apa yang saya rasa, murid-murid, first kali kehadiran murid-murid semakin ramai dan murid-murid sentiasa tertunggu-tunggu apa aktiviti yang kita nak buat bersama Desmos. Murid-murid sentiasa tertunggu-tunggu. Kalau kita mengajar awal-awal tu, waktu kita mengajar tu menggunakan PowerPoint, murid-murid akan tanya, "Cikgu, hari ni ada tak Desmos? Hari ni ada tak Desmos?" So murid-murid sentiasa tertunggu sebab apa? Sebab dia nak buat aktiviti hands-on tu. Sebab sebelum ni kalau dia kira atas kertas, yalah cikgu tak nampak. Kalau kali ni dia buat dekat Desmos, cikgu nampak dan cikgu puji. Sebab murid-murid ni sebenarnya dia suka kita puji bila dia buat. So sebab tu kalau ada Desmos, kita dapat lihat, kita puji murid itu. Sebab murid-murid ni memerlukan peneguhan positif. And then di samping kita puji, kita boleh bagi mata, boleh bagi point dekat murid itu melalui kelas dojo. Nak tahu apa tu kelas dojo? Itu next punya sesi perkongsian lah, ataupun nanti saya akan sharekan link. Okay. Ini contoh-contoh feedback. Walaupun kita tahulah matematik ni sebenarnya susah. Tapi disebabkan bila kita guna Desmos, murid-murid rasa seronok belajar matematik. Walaupun matematik ni merupakan satu subjek yang sangat menakutkan lah bagi murid-murid. Itu macam saya ajar matematik. Kalau cikgu-cikgu lain boleh. Setakat ni dekat sekolah saya, bahasa Melayu dah try. Bahasa Inggeris pun dah try. Pendidikan Islam pun dah try. So nanti bila saya terang apa features-features yang ada, cikgu-cikgu akan dapat idea macam mana kita nak buat aktiviti yang melibatkan yang bersesuaian dengan subjek masing-masing. Okay. So tadi dah nampak dah dia punya rupa asal, dia punya rupa wajah-wajah dia sikit untuk Desmos. Sekarang sebelum kita buat, sebelum cikgu-cikgu nak buat aktiviti, mestilah cikgu-cikgu kena merasakan dulu pengalaman sebagai murid. Macam mana rasa dia? Macam mana kalau murid guna? So nanti cikgu-cikgu akan tahu apa masalah dia, apa dia punya kekangan dia. Okay. So minta cikgu, saya nak minta cikgu dulu lah. Cikgu dulu atau cikgu LK untuk berikan link. Berikan link kepada di live chat. So cikgu-cikgu yang berada atas talian sekarang yang bersama-sama dengan kita, boleh tekan link yang diberikan oleh cikgu LK. Link Desmos tu. Okay, sementara tu minta cikgu LK tukarkan paparan. Cikgu Amar, sebelum yes. sebelum kita terus kepada slot yang seterusnya tu, okay, kita ada satu soalan daripada Luciana Ruja Anak Kaya. Adakah Desmos ini mesra pengguna untuk murid yang berada di pedalaman? Boleh diakses offline? Okey, untuk Desmos ni dia memerlukan line internet, memerlukan sambungan internet. So kalau macam pedalaman yang mana susah, yang kalau tak ada sambungan internet, tak bolehlah pakai. Tapi sekiranya kalau ada kawasan-kawasan yang ada line internet tapi sikit tapi tak kuat, mungkin boleh cuba. Sebab cikgu-cikgu yang tahu macam mana sambungan connection internet dekat tempat cikgu-cikgu. So cikgu-cikgu boleh try. Kalau anda kata okay, smooth, tak ada masalah, so cikgu-cikgu boleh teruskan. So maknanya cikgu-cikgu boleh try lah. Boleh try dekat kawasan tempat masing, kawasan sekolah masing-masing. So maknanya ini adalah cikgu kena tengok lah sama ada sesuai ke tidak dengan connection. Tapi untuk Desmos tak memerlukan connection internet yang terlalu kuat. Tak seperti YouTube. Sebab itulah Desmos dia, kalau nampak interface dia, mudah saja. Interface yang mudah.
Kalau nak buat art terapi untuk client counseling boleh ke? Boleh. Ah boleh. Jangan risau, boleh. Selepas ni saya tunjukkan. Okey. Okey, kita rasa dulu lah macam mana? Macam mana pengembaraan secara murid? Ah okey, boleh? Okey, saya akan sharekan saya punya okey, okey. Baru berapa orang ni? Okey. Okey, kalau nampak kalau semua nampak okey. Jap, saya stop dulu. Okey, kenapa? Okey, cikgu-cikgu yang dah masuk, kenapa tak boleh buat? Kenapa tak boleh buat? Sebab nampak tak ni? Nampak tak? Pause. Sebab saya tekan pause. Saya boleh kawal sama ada nak suruh murid tu buat ataupun tak nak. Kalau saya tak nak murid tu buat lagi sekarang ni, saya terpaksa tekan pause supaya semua tak boleh buat. And then saya boleh tetapkan soalan mana yang saya nak murid tu buat. Okey, macam sekarang. Nampak tak dekat sini? Ada pacing. Ada pacing. So saya tekan pacing. So nanti cikgu-cikgu boleh tengok. Okey, saya nak murid-murid jawab soalan mana? Saya nak murid-murid jawab soalan satu dulu. Okey. Satu saja. So saya tekan soalan satu. And then saya tekan ni, nampak restrict to screen one, maknanya kita akan murid tu hanya boleh jawab soalan yang pertama saja. So saya tekan. Okey. Okey, semua boleh try. Semua boleh try jawab. Okey. Kalau perhatikan dekat atas ni ada teacher, ada student. Okey, dekat teacher ni kita bila kita tekan, kita akan nampak apakah jawapan yang dihasilkan oleh murid. Lukiskan emoji, nampak eh gambar. So kalau nak guna, nak letak gambar ke, nak letak video ke, boleh. Boleh, no hal, tak ada masalah. Okay, lukiskan emoji yang anda selalu gunakan semasa berhubung di media sosial. Okay, kita nampak. Okay, Cikgu Jumrah. Okay, lukis apa ni? Kita boleh bentangkan kepada jawapan murid-murid tadi. Kita boleh bentangkan kepada semua murid supaya nampak. Cikgu Jumrah lukis apa tu? You use Nida selalu guna tanda right, tanda love. Ini apa ni? Muka tak ada mulut. Okay, nampak? Yes, kita nampak. Boleh. So, ini adalah kita boleh nampak live . Kita boleh nampak secara live. Apakah jawapan-jawapan yang diberikan oleh murid. Okey, sekarang kita nak move on kepada soalan yang kedua. Okey, tekan paste. Okey, contohlah sekali ini kita nak murid tu boleh tengok dua soalan. Soalan dua dengan soalan tiga. Kita tekan yang kedua and then kita tekan yang ketiga. So maknanya murid-murid tu boleh jawab soalan dua dan juga tiga. Okey. Okey, perasan tak? Bila murid-murid tekan link tadi, dia ada dua pilihan. Sama ada nak sign in with Google ataupun continue without sign in. Okey, cikgu-cikgu kena ingat. Kalau boleh, bukan kalau boleh. Cikgu-cikgu perlu ingatkan kepada murid-murid supaya tekan sign in with Google. Lepas dah tekan sign in with Google, murid-murid akan keluar, akan nampak banyak pilihan akaun. Pastikan murid-murid pilih akaun MOE masing-masing. Kenapa? Okey, sebab andai katalah kalau tiba-tiba murid tu terkeluar, dia tertekan pangkah. Bila dia tertekan pangkah and then dia nak masuk balik, kalau dia tak sign in, nama dia akan ada dua. Nama dia akan ada dua. Ahmad. Bila dia terkeluar, bila dia masuk balik, ada lagi Ahmad lagi satu. Itu kalau dia tak sign in with Google. Continue without sign in. Kalau dia sign in with Google, tak kisahlah dia pilih akaun mana-mana, tapi kalau boleh pilih akaun MOE lah. Gunakan akaun MOE dengan sebaiknya. Okey, kalau dia sign in with Google, kalau anda kata dia terkeluar, dia tertekan pangkah, bila dia masuk balik, dia still, nama dia still continue soalan yang sama. Okey, sekarang kita tengok. Okey, cikgu-cikgu boleh try jawab . Okey, saya nak tengok soalan yang kedua. Saya nak try tengok soalan yang kedua. Okey, ni soalan pertama, ni soalan kedua. Okey, baru Hidayah seorang yang jawab ni. Okey, tulis. Nampak? Ini yang kita nak bagi tahu. Ini yang kita nak bagi tahu. Tak semestinya dalam bahasa Melayu. Macam sekarang, tulis istilah kursi dalam mana-mana bahasa yang dia tahu. Kalau murid tu tahu bahasa Arab, contoh cikgu-cikgu agama, cikgu-cikgu bahasa Arab, boleh ajar. So murid-murid, walaupun komputer murid-murid tak ada, kita tahu keyboard murid-murid tak akan ada yang diinstall Arabic. Arabic punya bahasa, betul? So murid-murid tu boleh guna jari lah. Dia boleh guna jari. Dan cikgu-cikgu boleh tunjuk terus kalau murid tu salah tulis. Murid cikgu-cikgu boleh tunjuk. Contohlah, nak guna warna apa? Boleh. Guna warna merah boleh, guna warna purple boleh, orange boleh, hijau boleh. So maknanya ada pilihan di sini. Cikgu-cikgu tu boleh comment on the spot sekiranya ada kesilapan yang dilakukan oleh murid-murid tersebut. Itu soalan yang ketiga. Okey, sekarang kita tengok soalan yang ni. Sebelum tu Cikgu Amar ada permintaan ni. Patutlah semua tak boleh buat. Maaf. Saya lupa. Okey, terima kasih kepada cikgu yang peringatkan. Okey, kita try. Okey, saya tekan unpause . Saya tekan unpause. Okey. Semua sekali cuba buat soalan yang pertama lah. Kita cuba buat soalan yang pertama. Okey, saya stop pacing dulu.
Okey, kita try eh. Sebab semua sekali nak try kan. Okey, soalan yang pertama. Okey, saya tekan ampuas. Okey, semua boleh buat. Okey, boleh buat sekarang. Ah, kita tengok. Ah, kita nampak ada 27 orang. Kita boleh nampak berapa bilangan murid kita yang tengah menjawab soal sekarang? Soalan yang pertama. Ah, semua sekarang tengah gerak ke? Tengah gerak ke soalan yang pertama? Okey, lukis emoji tadi. On the spot kita boleh nampak. Ah, ada yang lukis mata tak ada. Mata tak ada. Mata tapi mata dia kosong. Ah, ada thumbs up. Ah, nampak. Okey, macam-macam. Ah, mata yang ada. Ah, macam-macam jawapan ni. Ah, yang ada rambut kembang. Ada ke rambut ni? Dalam emoji. Ha, nampak. Okey, mata tertonjol. Okey, good job. Okey, so sekarang itu soalan yang pertama. Soalan yang kedua. Okey, contoh saya nak stop. Contohlah kalau cikgu nak berbincang kan. Cikgu nak bincang and then tak nak bagi murid tukar jawapan dia. Okey, kita tekan pause. Bila tekan pause, alamak, murid tu masa dah habis. Bila masa dah habis, murid tu dah tak boleh tukar. And then bila kita dah bincang, murid tu dah tak boleh nak padam dah. Dia tak boleh nak tiru jawapan kawan dia. Ingat eh, murid-murid tak nampak jawapan kawan-kawan dia. Sebab murid-murid hanya nampak yang ni saja. Hanya nampak ruangan untuk jawapan mereka saja. Tapi cuma cikgu-cikgu saja yang akan nampak jawapan semua murid yang jawab. Nampak? So kita boleh kawal lah. Kalau masa dah habis kita boleh stop supaya murid tak boleh tipu dah. Okey, and then kita move on kepada soalan yang kedua. Okey, kita try soalan yang kedua. Okey, saya tekan ampuas. Okey, saya tekan ampuas. Nak tulis dalam bahasa apa? Okey, kalau cikgu-cikgu tahu bahasa Korea boleh try tulis. Boleh try tulis guna jari. Ada yang tahu bahasa Korea ke? Ada yang tahu bahasa Mexico, macam mana Mexico tulis kerusi tu? Okey, kita nampak ni. Bila nikah 8 dia tulis chair. Alright. Macam biasa. Okey, ni Nur Hafizah. Nur Hafizah dia tulis yeast. Automatik kita boleh nampak. Apa tu yeast? Dalam bahasa apa tu? Kalau cikgu Nur Hafizah boleh bagi tahu yeast tu dalam bahasa apa? Kita boleh sama-sama belajar. Okey, nampak? Okey. Okey, cikgu Jumrah. Kareda. Okey, kareda tu dalam bahasa apa tu? Kareda tu. Nampak eh? So maknanya apa jawapan murid cikgu boleh nampak on the spot, dan kalau sekiranya ada jawapan murid yang salah, contoh. Ada tak yang salah? Oh, semua buat jawapan betul ni eh? Okey, semua buat jawapan betul. Kalau contohlah jawapan tu cikgu macam okey, nampak contoh. Saya ada nampak satu. Mana tadi? Mana tadi dia hilang? Oh, dah hilang dah. Mana tadi? Okey, mana tadi dah? Oh, dah tak jumpa. Okey, contohlah kalau cikgu nak tunjuk ataupun nak persembahkan jawapan kawan-kawan murid-murid yang jadi contoh. Contohlah macam ni. Okey, nampak? Kita tunjuk contoh dekat dia. Dia sambil dia tulis, dia lukis. Dia lukis. Tak kisah. Terpulang kepada cikgu macam mana cikgu nak kawal pengajaran cikgu. Okey, itu yang seterusnya. Okey. Saya stop kan? Saya tukar paparan. Okey, semua sekali kena jawab soalan ni. Okey. Cikgu-cikgu juga boleh masukkan video. And then murid-murid boleh play. Video ni jangan risau. Video ni tak memerlukan internet yang banyak. Sebab video ni dah memang bila masuk dalam desktop sudah memang kecil kan. Okey, untuk komunikasi dengan pelajar. Okey, Desmos tak ada features untuk buat live. So, nak tak nak kita mesti kena guna sama ada Google Meet ataupun Telegram yang memerlukan kita share. Kita share screen kita. Ataupun andai katalah kalau cikgu nak buat tugasan, cikgu boleh buat secara bukan live. Maknanya cikgu assign dalam Google Classroom. Macam mana nak buat nanti saya akan ajar. So kalau assign dalam Google Classroom tak perlulah cikgu nak buka Google Meet and then tayang, tak perlu. So murid-murid boleh terus buat kalau cikgu-cikgu assign dalam Google Classroom. Okey, saya nampak. Saya pula ada soalan dalam konti ni kan. Okay, sebab okay. Tengah try juga. Untuk peserta murid ni ada limit yang boleh menjawab ni? Setakat ni tak ada limit. So berapa ramai yang join, ramai itulah yang boleh jawab. Setakat ni tak ada limit. Macam sekarang kita nampak 63 orang yang menekan link tadi tu. Yang tekan link tadi. So mungkin yang tak tekan mungkin cikgu-cikgu nak fokus kepada paparan kita sekarang. Nak tengok contoh macam mana. Okay. And then Cikgu Amar, sebelum okay. Tu kita ada soalan lagi. Yes, dah semestinya akan ada komunikasi interaktif. So kita akan saling tanya soalan bersama-sama dengan murid. Kita nampak apa yang murid tu lakukan and then kita boleh tegur terus. Kita boleh betulkan terus apa jawapan-jawapan yang telah murid lakukan. So memang interaktif tu memang akan ada. Sebab apa? Sebab kita melibatkan komunikasi dua hala.
Sebelum ni kalau kita belajar mengajar menggunakan PowerPoint semata-mata, kita pun tak tahu. Mungkin bagi kita dah interaktif dah, tapi sebenarnya kita pun tak tahu ada apakah jawapan murid. Adakah jawapan yang murid buat tu sebenarnya ibu dia yang buat? Macam sekarang kita nampak murid sendiri yang lakukan. Okay, and then untuk soalan-soalan nampak? Yang ini kita boleh buat soalan padanan. Kita boleh buat soalan padanan. Okay, apakah yang paparan murid-murid? Okay, ini dia paparan murid-murid. Bila kita tekan dekat student, kita akan nampak paparan murid-murid. Apa murid-murid yang kena buat? Murid-murid kena padankan ibu negara dengan negeri yang betul lah. So macam mana cara dia? Okay, ambil bendera. Okay, rapatkan bagi sampai nampak color biru tu. Okay, kita lepas. So dia akan ada letak, dia kata letak atas bawah macam tu. So dekat sini cikgu-cikgu boleh nampak lah yang mana betul, yang mana salah. Okay, yang warna hijau tu betul. Yang warna hijau apa? Betul. Yang warna oranye ni salah. And then cikgu-cikgu boleh tekan. Kenapa salah? Yang mana salah? Dia pergi gabungkan bendera dengan bendera. Contoh macam tu. So cikgu-cikgu boleh, ni salah ni. Suruh dia betulkan. Boleh kita boleh comment on the spot. Kita boleh comment on the spot. And then dia akan betulkan on the spot. Nampak? Okay. Bagus eh. Ramai cikgu-cikgu kita yang tengah mencuba. Terbaik semua. Okay. So kita move on kepada soalan seterusnya boleh? Okay. Saya try yang ni pula. And then apa lagi soalan yang kita boleh buat? Sebelum tu Cikgu Amar, kita ada soalan lagi ni. Lagging when everyone is using Desmos. Tak lagging. Dia tak lagging sebab Desmos ni kita tak share. Kita tak share Desmos. We are not sharing Desmos. Desmos tu kalau setiap orang yang guna masing-masing, kita tak sharing. So dia takkan ada lagging lah. So dia bergantung pada internet masing-masing. Kalau internet slow, maknanya dia punya Desmos lah akan slow sikit. Tapi kalau internet dia laju, dia memang takkan mempengaruhi murid lain punya Desmos. Bergantung kepada connection internet masing-masing. Okay, right. Okay, kita tengok. Benda ni. Nyatakan, okay, cikgu-cikgu boleh baca tu lah. Boleh nampak, kita boleh nampak jawapan semua. Nyatakan satu gelagat murid yang tidak dapat anda lakukan. Okay, tidur. Korek. Cikgu Ruzi Harun. Korek apa ni? Korek apa ni? Korek hidung ke? Okay, ibu bantu jawab. Yes, ibu bantu jawab. Okay, apa lagi? Kita nampak suara katun. Ada suara katun eh. So kita nampak mungkin suara katun tu boleh jadi suara latar untuk rancangan mana-mana. Tengah menyanyi. Okay, so kita boleh nampak macam-macam jawapan yang diberikan oleh murid. Tadi saya nampak, macam tadi kan bila kita dapat jawapan secara live, saya boleh nampak tadi cikgu Hafizan dia tulis kentut. Lepas tu dia padam balik. So kita boleh nampak. Dia tulis betul dia padam balik. Macam tu. Okay, so macam itulah. So maknanya cikgu-cikgu boleh nampak secara live apa yang murid tu buat. Apa yang murid tu tulis. Okay. So kita move on kepada ni. Yang sekarang ni saya tunjuk apakah contoh-contoh features yang ada. Lepas ni baru saya terang secara lebih detail. Okay. Okay, sekarang kita move on kepada yang soalan yang keenam. Okay, untuk soalan kali ni ada juga untuk kalau tak ada calculator, boleh guna calculator yang memang dah ada dalam Desmos. Untuk cikgu-cikgu matematik tambahan, boleh guna calculator yang dah memang ada dalam Desmos. Tadi saya ada nampak soalan tadi. Cikgu dulu. Ada soalan ke tadi? Ada soalan tadi? Yes. Okay. Yang Erms lesson tu dia ada bagi tahu ada warning. Okay, memang ada warning. Siapa yang menggunakan smartphone, dia akan ada simbol segitiga sebagai warning. Dia akan bagi tahu yang paparan kecil. Okay, kalau paparan kecil apa nak kena buat? Okay, cikgu-cikgu nampak ni ada button 4. 4 ni dia suruh enter full screen. Okay, untuk memandangkan smartphone yang kecil, kalau screen dia kecil, tekan ni untuk kita besarkan sikit. So kita akan nampak paparan tu lebih besar. So lebih senang lah kita nak tulis jawapan. And then kita nak kembali pada asal, kita tekan exit full screen. Tapi kita tengok juga kalau smartphone murid tu, walaupun dia smartphone, tapi smartphone dia besar ni. Itu boleh lah tu nampak. Tapi kalau smartphone dia kecil, kita suruh murid tu tekan enter full screen. Ataupun kadang-kadang kalau smartphone murid tu kecil and then dia sukar untuk buat, apa cara yang saya buat, saya suruh murid tu plan dulu apa jawapan dia dekat dalam kertas and then baru tulis dekat Desmos. Dia punya jawapan akhir dia. Okay. Kita tengok jawapan murid sekarang. Jawapan cikgu-cikgu.
Okey. Okey, ini yang kita nampak cikgu-cikgu tulis. Nampak. Kalau cikgu tengok kalau cikgu-cikgu tengok ini saya tunjuk paparan murid-murid Okey, kirakan hasil tambah 5 kuasa 2. Okey. Ini adalah keyboard keyboard yang memang ada dalam Desmos. Okey. Murid-murid tu boleh tolong kira benda-benda ni. 5 kuasa 2 hasil tambah. So kita kena tambah 2 kuasa 2 tanpa perlukan kalkulator yang ada. So automatic dapat 29. Dia terus boleh tekan submit. Dia boleh terus tekan submit. Macam tu. So dah memang ada. So kita gunakan apa yang dah memang ada dalam Desmos ni. Okey, seterusnya. Jenis soalan apa lagi yang kita boleh buat? Kita boleh buat soalan untuk sains. Untuk sains cikgu-cikgu boleh buat dalam bentuk jadual. Untuk murid-murid kenal pasti apa pattern dia. Nyatakan perbezaan ikan dengan kucing. Apa beza dia? So kita boleh nampaklah. Murid kita faham ke tak? Okey, kita tengok. Oh. Cikgu Hanis. Bulu togel. Apa dia togel? Apa dia togel? Okey, togel maknanya dia tak ada bulu lah. Mengar, ada soalan lagi ni. Okey. Pelajar jom. Boleh respon guna telefon. Boleh. Boleh respon guna telefon. Sekiranya pelajar tu guna, kalau cikgu-cikgu perasan, bila kita guna Google Meet dekat phone and then kita nak buka apps lain, automatic Google Meet tu dia akan mengecil. And then kita akan pergi ke paparan apps yang kita nak guna tu. Bila kita nak kembali ke Google Meet, kita tekan balik Google Meet kita kepada paparan sebenar. Boleh cikgu? Okey, kita boleh nampak pelbagai jawapan Contoh macam cikgu Hidayah. Okey, kucing bulu halus, ikan bersisik, kucing berkaki empat, ikan tiada kaki. Bila jawapan murid-murid kita betul, waktu inilah kita bagus, kita bagi peneguhan positif, kita puji murid-murid kita. So murid-murid kita akan jadi seronoklah untuk belajar. So tak adalah kalau kita punya kelas pukul 8, walaupun kelas kita pukul 8 pagi. Murid-murid bila pukul 8 pagi ni memang rasa mengantuklah, tak naklah datang kelas. Tapi bila kita buat aktiviti yang menarik, pukul 6 pagi dia dah ready dah. Bila ni kelas? So dia akan tertunggu-tunggu kelas cikgu yang guna Desmos tu. Macam tu. So kita boleh nampak ramai cikgu-cikgu yang menggunakan, yang menjawab, yang merasai pengalaman sebagai murid. Okey, sekarang kita move on kepada jenis corak soalan yang seterusnya. Kita boleh buat corak secara chatbox. Maknanya kita boleh buat soalan yang melibatkan murid tu boleh tanda lebih daripada satu jawapan. So kita boleh nampak. Kita boleh nampak on the spot siapa yang pilih ANW. Okey, kita tengok berapa ramai. Ada lagi soalan tu? Yes. Ada lagi soalan. Database account. Sekejap saya baca. Okey, cuma yang ini je kelemahan dia. Markah cikgu kena kira sendiri. Cikgu kena semak sendiri markah. Sebab untuk Desmos ni dia tak ada auto key in markah. So cikgu-cikgu kena semak sendiri markah, and then markah tu dimasukkan ke dalam markah Google Classroom. Murid-murid dimasukkan ke dalam Google Classroom. So maknanya walaupun kita assign daripada Desmos ni, kita assign kepada dalam Google Classroom, tapi cikgu-cikgu tak boleh set apa jawapan yang sebenar. Tak boleh nak set. Kita tak boleh nak set. Cuma ada dua saja. Yang card tadi, yang kita gabungkan card tadi dengan pilihan jawapan. Itu sahaja kita boleh setkan jawapan. Yang lain tak boleh. So cikgu-cikgu kena tanda sendiri. Sebab itulah kalau macam saya akan guna semasa pengajaran secara live. Saya lebih menggunakan Desmos ni kepada pengajaran secara live. Kalau contoh saya nak bagi tugasan yang lain, mungkin saya akan guna Google Form ataupun kita guna quizzes yang kita boleh tanda jawapan siap-siap. So ini merupakan satu pendekatan lah kepada cikgu untuk gunakan secara live. Adakah semua soalan mesti disediakan oleh cikgu? Okey, memandangkan Desmos ni belum diguna secara meluas di Malaysia. So contoh-contoh soalan, set-set soalan masih tak banyak. So kalau ada, alhamdulillah. Kalau tak ada, cikgu terpaksa buat sendiri. Sebab baru tahun ni diperkenalkan di Malaysia. So maknanya macam saya ini baru kali kedua saya bentangkan Desmos ni. So nanti insyaAllah akan datang, mungkin akan ada di negeri lain pula untuk saya bentangkan Desmos ni. So kalau lebih ramai, contoh lepas ni cikgu-cikgu buat aktiviti Desmos. So lepas ni kalau cikgu-cikgu lain yang nak guna benda yang sama, syllabus yang sama dengan cikgu, dia boleh ambil apa yang cikgu dah buat. Dia boleh copy and then dia boleh edit. So maknanya cikgu-cikgu try type dekat bahagian search, ada tak topik yang cikgu nak ajar. Kalau tak ada, cikgu kena buat sendirilah. Kita boleh conteng atau boleh? Boleh. Okey, macam mana? Okey, yang ni senjuk. Boleh. Okey, kita nampak ramai semangat. Cikgu-cikgu pun semangat guna Desmos. Apatah lagi murid-murid. Okey, lepas ni saya akan tunjuk macam mana kita nak conteng dekat atas jawapan murid.
ada stiker tak dalam desmos? Alah, tak adalah Cikgu Ainul. Stiker dekat dalam desmos tak ada. Tak ada stiker. Sebab itulah kalau kita nampak, dia tak menggunakan internet yang banyak sebab dia simple. Dia benda yang simple saja. Okey. Okey, andai kata okey, soalan minta dia murid-murid lorekkan 3/4. Okey, andai katalah kalau awak, kalau kawan kalau murid-murid salah lorek. Okey, contoh, saya ambil contoh ni. Okey. Okey, adakah saya jadi contoh Okey, contoh. Andai kata contoh ni salah. Cikgu Jumrah salah. Okey, Cikgu Jumrah jangan buat. Contoh kalau Cikgu Jumrah salah, kita boleh conteng Kita boleh conteng, tapi contengan kita tak melekat dekat murid. Hanya sekadar untuk kita tunjuk saja. Okey, contoh sekarang kita tukar warna. Kita ni jawapan murid kita tadi. Jawapan Cikgu Jumrah. Okey, Cikgu Jumrah hanya lorekkan 2 saja. Dia nak 3. So kita tambah 1 lagi. Kita boleh conteng dekat atas jawapan murid, tapi jawapan apa yang contengan kita tak melekat dekat jawapan murid. So maknanya murid kena ubah sendiri, kena betulkan sendiri pembetulan bagi jawapan mereka sendiri. Boleh nampak? Yes, betul. Kalau handphone memang dia punya screen dia kecil sedikit. Kalau yang mana pakai walaupun pakai smartphone tapi screen smartphone dia besar, besarlah. Bergantung kepada smartphone. So kita boleh nampak banyak pelbagai aktiviti yang kita boleh buat. Okey, dah nak habis lah. Kita bagi ada dulu. Soalan lagi ni Cikgu Ahmad. Okey. Yes, auto save. Ya, yeah, betul tu Cikgu Chen. Cikgu Chen, apa yang tugasan apa hasil-hasil kerja murid auto save dalam Desmos. So bila-bila kita nak tanda, contoh kita tak sempat nak tanda sekarang, kita nak tengok nanti. Kita boleh semak bila kita free, tengah-tengah malam ke, lepas anak dah tidur ke, lepas suami dah tidur ke, ataupun waktu kita rasa macam kita bosan, tak tahu nak buat apa, kita semaklah. contohlah. Okey. So sekarang ada soalan lagi ni. Yes. Ada soalan lagi Cikgu Amar dari Cikgu Jenny. Okey, boleh. Cikgu pelajar boleh buat graf atau okey, kalau untuk buat graf, cikgu-cikgu boleh cikgu-cikgu yang mungkin matematik tambahan boleh explore yang bahagian function tu. Yang waktu cikgu-cikgu buat matematik tu, dekat situ ada bahagian cara-cara nak buat graf. Cikgu-cikgu boleh explore bahagian tu. And then untuk jadual murid-murid tak boleh buat. Tapi murid-murid boleh lukis jadual tu. Boleh lukis kalau mereka ada pensel ke, ataupun ada murid-murid yang menggunakan tab, murid-murid boleh lukis jadual tu sendiri. Kalau untuk buat jadual macam mana jadual yang ada, tak boleh lah. Jawapan murid boleh export PDF ke? Tak boleh. Dia hanya boleh tersimpan ke dalam Desmos saja. Okey, kita pergi kepada soalan yang terakhir boleh? Okey, ini soalan terakhir dalam Desmos. Okey, ini satu lagi kita boleh buat ni. Untuk pilihan jawapan ni, kita boleh tetapkan jawapan dia. Ini bukan pilihan jawapan. Ini hanya pilihan murid saja. So yang mana murid jawab salah, sekiranya murid jawab tidak, kita boleh nyatakan apakah alasan mereka. Contoh ni paparan murid sekarang. Ada kata kalau murid tu jawab salah, kita boleh minta explain kan. Kita boleh minta dia explain kan kenapa tidak. Kita boleh atur apa yang kita nak. Okey, macam sekarang yang jawab ya. Okey, ada tak yang bagi alasan? Okey. Setakat ni semua yang cakap ya. Ini yang jawab ya. Yang jawab ya. Pernah pergi melawat Kundasang. Yes, tempat yang cantik. Pemandangan yang cantik dan tenang. Best. Amboi, Cikgu Ainul. Best. Okey, yang kenapa tidak ada. Kenapa jawapan Cikgu Ainul itu tidak lengkap? Mungkin tidak lengkap, mungkin tak habis tulis lagi. Okey, kita tengok yang tidak. Yang tidak, tidak berpeluang. Cikgu Zalina, tidak berpeluang. Cikgu Hidayah, tiada kesempatan masa. Belum rezeki cikgu. Okey, tak apa. Okey, dan last kali cikgu-cikgu lepas habis kelas, cikgu-cikgu boleh tanya murid-murid. Adakah murid-murid suka dengan pengajaran cikgu? Waktu ni murid-murid nak taik boleh, dia nak conteng pun boleh, dia nak lukis pun boleh. So waktu tu cikgu nampaklah. Okey, agak-agak murid kita ni okey tak, suka tak dengan pengajaran kita dengan menggunakan Desmos? Kalau suka, ada had jumlah soalan. Tak ada had. Kalau cikgu-cikgu nak buat banyak berapa banyak pun, buatlah. Tambah saja. Tambah screen, tambah soalan. Tak ada had jangan risau. Okey. Alright. So kita boleh nampak So kalau anda katalah, kalau saya, kalau cikgu dah nak stop, tak nak bagi murid jawab dah. Okey, 3, 2, 1, kita countdown. Okey, stop. Cikgu-cikgu tekan pause. So murid-murid dah tak boleh nak buat apa dah. Dia tak boleh nak conteng-conteng dah. Tak boleh nak type-type dah. Memang dah tak boleh. Okey. Setakat ni sebelum saya akhiri sesi yang pertama ni, ada lagi tak? Ada tak soalan-soalan cikgu nak tanya? Kalau ada boleh
Kalau tak ada, kita akan rehat sebentar. Saya akan serahkan kepada Cikgu Josil. Okey, alhamdulillah. Okey, jangan lupa subscribe. Alright, kita nampak eh. Okey, sangat menarik Cikgu Sharifah. Sangat suka. Kami suka. Kami sayang Sabah. Ya. Yeah. Okey, great. Bravo. Kita boleh nampak macam-macam jawapan-jawapan yang ada. Okey, nak tulis boleh, nak type pun boleh. Kita nampak. Macam Cikgu Zamri type. Macam mana nak type? Nampak eh? Ada T. Bila ada T ni maksudnya untuk kita type. Kalau nampak pensel ni untuk kita conteng. Kita conteng guna stylus pen ke, guna jari ke, tak okay? Tak kisah. Okey, sekarang saya pauskan and then itu adalah sesi perkongsian kita bagi sesi yang pertama. Setakat ni tak ada cikgu. Setakat ni tak ada Cikgu Hidayah. Tak ada. Setakat ni boleh buat berapa banyak soalan sekalipun. Berapa banyak soalan dalam berapa banyak aktiviti, berapa banyak soalan sekalipun dalam satu aktiviti tu. Setakat ni. Memang free of charge. Desmos memang free of charge untuk cikgu-cikgu. Tak ada langganan-langganan, tak ada. Tak adalah sekejap kita buat ni, bila nak buat soalan yang ke-11, sila langgan, sila bayar. Tak ada. Untuk Desmos free of charge. Memang mereka buat untuk kita gunakan untuk anak murid kita. Sesi interaktif bersama dengan anak-anak murid. Okey, setakat itu saja untuk sesi yang pertama. So, saya serahkan dulu kepada Cik Josil. Baik, sebab sekalian tanya Cikgu Amar atas perkongsian fasa pertama tadi. Baik, tuan-tuan dan perempuan, khususnya cikgu-cikgu dari daerah Kota Merdu, kita akan berehat sebentar untuk mendengar pesanan penaja. Apun begitu, saya selaku moderator mengucapkan terima kasih kepada dua orang technical saya. Mereka telah membantu saya untuk forward soalan-soalan daripada para peserta kepada penceramah. Saya sedikit mengalami kesukaran untuk melihat paparan di screen laptop saya. Tidak begitu jelas tulisan-tulisan tersebut, tapi syukur dua orang teknikal ini sangat membantu. Baiklah, cikgu-cikgu sekalian, kita berehat beberapa saat. Kita jumpa selepas ini. Berita baik untuk semua. Kini, Akademi YouTuber memperkenalkan sistem mata ganjaran kredit Ayu untuk dikumpul. Jom ikuti kelas tuition live Ayu untuk mengumpul kredit Ayu dan berpeluang menebus hadiah-hadiah yang menarik. Hadiah bernilai lebih RM10,000 disediakan secara percuma untuk pelajar seluruh Malaysia. Apa tunggu lagi? Tebus ganjaran hebat ini sekarang. Layari www.academyoutuber.com untuk maklumat lanjut. Baik, kita bertemu lagi. Daripada iklan tadi kita dapati bahwa begitu banyak konten, banyak bahan-bahan yang kita boleh perluhi daripada Akademi YouTuber, antaranya tuition percuma. Dan ya, di hadapan kita dua orang teknikal ini adalah ahli Akademi YouTuber. Jadi saya ambil kesempatan ini untuk berkempen khusus untuk guru-guru daerah Kota Merdu, sila subscribe dan like channel Cikgu LK dan Cikgu Lulu. Mereka begitu banyak membantu, mereka membantu kita. Tolonglah like, tolonglah lihat tuition-tuition pertama saya pun selalu forward ambil peluang dan kesempatan ini. Baik, tanpa membuang masa cikgu-cikgu khususnya dari Kota Merdu, bagian yang kedua ini saya kembalikan kepada Cikgu Amar. Saya kurang pasti apa bentuk aktiviti dia, tapi saya difahamkan itu adalah bentuk hands-on. Jadi sekali lagi kalau ada persoalan, kalau saya tidak nampak tulisan-tulisan, ini saya punya teknikal akan siap-siaga untuk forward soalan tersebut kepada pencerma. Baik, kalau Cikgu Amar sudah siap-siaga, silakan Cikgu. Okey, terima kasih Cikgu Yasil. Okey. Okay, kalau sebenarnya untuk Desmos ni daripada awal tadi semuanya aktiviti hands on sebenarnya. Cuma tadi untuk sesi yang pertama adalah cikgu merasakan pengalaman sebagai murid. So baru cikgu tahu macam mana murid akan rasa bila kita mengajar nanti, bila kita menggunakan Desmos. So sekarang
bila kita dah rasa pengalaman sebagai murid, sekarang kita nak tengok pula macam mana nak buat aktiviti menggunakan Desmos ni. Okey, so sekarang kita akan tengok macam mana, jom mengembara features yang ada dalam Desmos. Okey, mungkin boleh Cikgu AK boleh tukar paparan dulu kejap sementara tu. Okey, alright. So kita akan tengok. Okey, senang je mula-mula. Okey, boleh tukar paparan semula. Okey, first kali dekat ini bukan aplikasi ya. Ini bukan aplikasi yang perlu diinstall. Dia adalah merupakan satu web page. So cikgu pergi dekat mana-mana enjin pencarian. Kalau cikgu menggunakan Windows boleh boleh gunakan Google Chrome, Internet Explorer, tak kisah. Kalau cikgu-cikgu menggunakan MacBook boleh menggunakan Safari, tak kisah. Pergi mana, gunalah mana-mana enjin pencarian. Okey, type dekat situ Desmos, D-E-S-M-O-S. Okey, type dekat situ Desmos. Okey, bila cikgu type Desmos, cikgu akan nampak dekat pilihan yang pertama sekali dia ada Desmos Beautiful Free Maths. Free, memang percuma, 100% percuma. Okey, cikgu pilih yang atas sekali. Cikgu pilih yang atas sekali. Bila cikgu pilih yang atas sekali, apa dia akan keluar? Dia akan keluar seperti ini. Nampak? Cikgu nampak? Saya tekan sekejap je. Dia tak memerlukan masa yang lama untuk dia move on kepada web page Desmos sebab dia tak memerlukan internet yang banyak. Walaupun sekarang ni kita tengah menggunakan aplikasi StreamYard, kita tengah guna live dengan YouTube, disebabkan Desmos ni dia ringan, dia tak memerlukan internet yang banyak. So kalau mungkin kawasan-kawasan pedalaman, saya tak pasti, cikgu-cikgu kena cuba. Kalau yang kawasan-kawasan walaupun yang internet dia lemah, boleh try. Boleh, kita boleh try. Okey, macam saya sekarang saya dah log in. Saya sign out jap. Okay, kita log out. Okey, ini adalah paparan yang pertama. Okey, kalau cikgu-cikgu kita semua dah ada account MOE. So cikgu-cikgu tak ada account Desmos lagi, betul? So apa kena buat? Cikgu-cikgu kena tekan sign up. Okey, tekan sign up and then okey, jangan pilih email address. Kita pilih external account. Okey, kita klikkan dua yang atas ni. Bila kita dah klik, okey, akan keluar paparan sign up with Google, sign up with Apple. Kita pilih sign up with Google. Okey, tekan sign up with Google. And then akan keluarlah pilihan-pilihan account yang memang akan ada dekat dalam komputer cikgu. So pilihlah account MOE. Bila dah pilih account MOE, macam sekarang saya dah ada. Saya akan tekan login lah. Login with Google. Okay. Dia sebenarnya sama je step dia. Okay, saya akan pilih account MOE saya. Okay, pilih account MOE. Okay, nampak? Nampak? Dia dah masuk. Dia dah masuk. So kita boleh nampak nama kita kat sini. Ini nama kita dan ini adalah account yang kita dah login. Okey, ini adalah paparan awal. Lepas tu apa nak buat? Okey, bila dah dapat paparan awal ni, cikgu jangan terkejut. Macam mana ni? Mana tadi yang cikgu Amar bagi tahu tu? Okey. Nampak dekat bahagian teachers ni? Okey, kita klik browse activities. Bila klik browse activities, dia akan bawa kita ke paparan mana? Ke paparan yang ini. Kejap eh. Nampak dia akan Maaf cikgu Amar menyampuk. Okey. Okey, mungkin cikgu Billy, macam mana sebut ni? Bailini. Bilnika. Saya takut tersilap. Okey. Mungkin dia lambat masuk sebab sudah diperkatakan juga oleh Cikgu Amar tadi soalan ni. Jadi mungkin Cikgu Amar boleh ulang balik jawapan. Okey, waktu buat ni memang kita kena buat bersama-sama dengan murid semasa Google Meet. Macam saya lebih suka guna semasa kita tengah Google Meet dengan murid, kita buat aktiviti yang interaktif. Kita boleh nampak jawapan-jawapan yang murid hasilkan. Tak kisah, semua subjek boleh pakai. Semua subjek boleh pakai, bergantung pada kreativiti cikgu. Macam mana cikgu buat soalan? Macam mana cikgu plan soalan tu? Okey, sekarang kita dah berada dekat paparan Desmos. Okey. Kalau cikgu perasan dekat bahagian kiri ni, dekat bahagian kiri ada dashboard history, ada classes, ada custom activities, ada collection. Okey, untuk buat aktiviti, cikgu tekan dekat custom activities. Okey, kita klik custom activities. Okey, ini adalah contoh-contoh yang saya dah pernah buat. Sebenarnya sebelum ni saya tak guna account MOE, saya guna account personal. So dah banyak aktiviti saya yang guna account personal. Kalau cuba type dekat sini, saya type pecahan eh. Nampak? Pecahan 1.0. Walaupun tak ada dekat sini. Kenapa ada dekat sini? Sebab saya guna account personal saya sebelum ni. So cikgu-cikgu boleh try cari apa yang topik apa yang cikgu nak ajar, try cari. Ada tak? Kalau ada, adalah. Kalau tak ada, cikgu kena buat sendiri. Okey, anda katalah kita nak buat aktiviti kita sendiri. Okey, cikgu nampak dekat belah kanan ada new polygraph, ada new activity. Okey, pergi dekat new activity, kita tekan new activity. Okey, cikgu-cikgu type lah aktiviti apa yang cikgu nak buat. Contoh tambah, terpulang pada cikgu lah. Terpulang pada cikgu apa nak buat. And then jangan kita tekan private. Kita tekan link, pilih link supaya kita boleh share dengan orang lain. And then kita tekan
create new activity. Boleh digunakan untuk pelaksanaan exam. Sekali lagi, Amar, okay. Sebab kita ada soalan lagi ni. Okey. Boleh. Boleh gunakan untuk exam. Boleh digunakan untuk exam. Bergantung pada kebijaksanaan cikgu macam mana cikgu nak plan exam tu. Cuma cuma cikgu kena ingatlah. Kita tak boleh letak masa. Kita tak boleh letak masa. So maknanya masa tu murid kena tengok sendiri jam dia. Kita tak boleh nak letak dekat desktop. So, okey, countdown. Countdown berapa minit? Tak boleh. Tak boleh. Cuma cikgu boleh bagi tahu, okey, kita akan mula daripada pukul 8 pagi sampai pukul 9 pagi, 1 jam. So, murid akan mula, cikgu akan tekan unpause tu pada pukul 8 pagi. Bila dah sampai pukul 9 pagi, cikgu tekan pause. So, murid-murid dah tak boleh nak ubah dah jawapan. Memang hi-hi bye-bye lah. Okey, boleh. Okey. Alright. Okey, kalau cikgu-cikgu perasan dekat atas ni adalah bahagian screen. Bahagian soalan kita. Bahagian soalan kita. So yang skrin pertama ni memang khas untuk soalan yang pertama. Dan bahagian kiri kita ni ada banyak pilihan. Ada 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. Ada 13 pilihan features. Okay, pilihan-pilihan ni, okay, first kali macam mana kita nak pilih pilihan ni? Untuk pilih pilihan yang ada, features-features yang ada dekat belah kiri ni, cikgu-cikgu kena ingat. Apakah jawapan-jawapan yang cikgu-cikgu expect daripada murid? Apa jawapan-jawapan yang cikgu expect daripada murid? Kalau cikgu expect jawapan tu dalam bentuk A, B, C, D, pilihan jawapan, cikgu kena pilih multiple choice. Kalau cikgu expect murid-murid tu hanya boleh type, kita pilih text input. Macam mana? Contoh, sekarang kita nak buat soalan. Okay, soalan yang pertama. Cikgu boleh tulis soalan pertama ataupun cikgu nak tulis terus soalan dia dekat sini. Adakah saya orang yang baik? Contoh. Terpulang pada cikgu. Ini saya bagi contoh. Adakah saya soalan yang baik? Okay, so ini soalan dia. Okay, jawapan dia. Cikgu nak jawapan dalam bentuk apa? Dalam bentuk, okay, adakah saya seorang yang baik dan kenapa? Dan kenapa lah, supaya dia boleh terang. Dan mengapa? Okay. So kita nak jawapan murid tu, murid boleh type. Murid boleh type. So kalau boleh type, kita ambil text input. Kita tekan text input, kita drag. Nampak? Kita dragkan dia ke sini. Kita nak tengok macam mana akan keluar dekat murid. Macam mana dekat murid akan nampak nanti. Nampak dekat atas sebelah publish ni ada perkataan preview. So kita boleh tekan perkataan preview. Kita boleh nampak inilah yang akan keluar dekat paparan murid nanti. So murid-murid boleh type saya suka. Yeah. Tidak. Ini dia akan tekan. Ini adalah preview ni adalah untuk macam mana jawapan murid tu akan. Macam mana paparan dekat murid tu akan keluar. Anda katalah saya tak nak lah. Saya tak naklah buat jawapan supaya murid boleh taip. Kalau tak nak benda ni. Okey, boleh pergi dekat titik tiga ni. Cikgu-cikgu pergi dekat titik tiga, tekan and then delete component. Sebab cikgu-cikgu tak nak kan? So nak pilih mana? Nak pilih? Saya nak pilih multiple choice lah. Okey. Pergi dekat multiple choice. Click and then drag. Drag saja. Okey, yang dia boleh letak. Ya. Pilihan kedua. Tidak. Sebab soalan tanya mengapa. So kita boleh minta student kita explain apakah jawapan kita. Kalau kita tak nak, dekat sini ada pilihan show student their classmate response. Kalau kita tak nak murid-murid kita nampak respon kawan-kawan ni, kita boleh offkan. Kalau kita tak nak murid tu terangkan kenapa dia suka kita, kenapa dia cakap kita seorang yang baik ataupun tidak, kita boleh offkan. Kalau kita nak, kita onkan. Ask student to explain the answer. So maknanya bila kita dah buat set macam ni, kita nak tengok macam mana akan keluar dekat murid. Kita tekan preview. Dia macam ni . Bila cikgu nak pilih features yang ada belah kiri, cikgu kena expect. Apakah expectation jawapan cikgu? Kalau cikgu nak murid jawab macam ni, okay, kita akan pilih benda tu. So kita tengok preview. So murid-murid akan nampak paparan macam ni and then dia akan jawab ya. Yeah. Dia jawab ya, yeah, dia kena terangkan. Kalau murid tu jawab tidak pun sama, dia kena explain ke kenapa. Okay, boleh? Okay, so kalau okay, cukuplah. Okay, contoh cikgu, ini yang cikgu nak guna. Cikgu nak guna pilihan jawapan, multiple choice. Okay, and then cikgu nak buat soalan yang kedua. Okay, macam mana nak buat soalan kedua? Okay, tengok dekat bahagian atas tadi, bahagian soalan, skrin ni. Nampak tak perkataan tambah? Okay, kalau cikgu nampak perkataan tambah, cikgu boleh tekan perkataan pula dah. Simbol tambah. Sorry, minta maaf cikgu. Okay, cikgu boleh tekan simbol tambah and then dia akan tambah satu lagi skrin untuk soalan yang kedua. Andai katalah kalau cikgu tak nak, cikgu boleh pangkah. Nampak simbol pangkah kat sini? Tekan pangkah, dia akan delete. Anda katalah kalau cikgu nak guna corak soalan yang sama macam soalan yang pertama. Okey, nampak dekat sini. Bahagian bawah, bahagian skrin warna biru ni, dekat sini ada titik tiga. Cikgu tekan titik tiga. Ok,
kita boleh duplicate screen. So maknanya untuk soalan yang kedua akan ada pattern yang sama juga macam soalan yang yang pertama tadi. Mungkin ada, mungkin cikgu nak ubah yang ni je. Adakah saya orang seorang yang yang jahat? Adakah saya seorang yang yang cantik? Mungkin cikgu nak ubah yang tu saja. Nampak? So cikgu boleh boleh duplicate lah. Kalau tak nak, kita delete screen. And then kalau nak tambah, kita tekan tambah. And then cikgu boleh bolehlah letak soalan kat sini. Boleh letak apa-apa soalan. Okey, andai katalah dekat sini soalan kedua, cikgu nak tulis soalan kedua. Sebab apa? Sebab cikgu nak letak gambar. Okey, andai kata kalau cikgu nak letak gambar, okey, cuba cikgu tengok, perhatikan dekat bahagian kiri. Ada tak nampak media? Okey, media ni ada berada di sebelah kiri table. Ada di sebelah kiri table. So maknanya cikgu-cikgu boleh ambil tekan table, tekan media, okey, drag kan. So maknanya dekat sini maximum accepted file size is 100 MB. So maknanya maximum dia 100 MB boleh letak. 100 MB boleh letak. So sama ada cikgu-cikgu nak letak video boleh, nak letak gambar pun boleh. Macam cikgu tengok contoh tadi yang saya letak gambar budak-budak tadi tu. Budak-budak menangis. Boleh nampak macam tu. So cikgu-cikgu boleh pilih lah. Pilih mana-mana gambar yang ada dekat dalam komputer cikgu. Contoh. Okey, contohlah ni. Saya ambil yang ni. Okey. Apakah paparan yang akan keluar dekat murid? Okey, murid-murid akan keluar kat macam ni. Tapi murid-murid tak boleh nak conteng. Tak boleh nak conteng. Sebab apa? Sebab kita pilih media. Tapi kalau anda kata cikgu nak murid-murid tu boleh conteng dekat atas gambar, okey, kita delete komponen ni. Kita delete komponen. Cikgu-cikgu tengok, pilih sketch. Okey, nampak sketch? Okey, sketch ada berada di atas table. Okey, cikgu-cikgu klik sketch, drag dan lepaskan. Okey. Okey, kalau perasan dekat sini ada tulis background. Okey. Ada tiga pilihan. Sama ada nak blank, macam sekarang ni tengah blank. Blank ni maksudnya kosong. Okey, sama ada cikgu-cikgu nak pilih dalam bentuk graph. Graph pun boleh. And then ataupun cikgu nak letak gambar. Cikgu nak letak gambar. Okey, saya pilihlah gambar tadi. Okey, saya pilih gambar tadi lah. Pilih gambar tadi. Okey. Apa beza pemilihan sketch dengan media? Kalau media, cikgu-cikgu tak boleh, murid-murid tak boleh nak lukis atas gambar. Tapi kalau sketch, cikgu tengok saya boleh lukis. Saya boleh lukis, nak letak misai. Nak letak misai kat sini. Ataupun nak conteng. Nak tulis macam ni. Kita nak conteng-conteng kat gambar. Amar, yes. Cikgu Amar, okay. Ada soalan lagi ni. Okay. Dari cikgu Zul. Untuk soalan matematik, ada tool pembaris. Jangka lukis. Okay, untuk matematik, pembaris dengan sudut tak ada. Dia cuma ada yang benda yang basic saja. Kalau contoh untuk pembaris, jangka sudut semua, itu semua tak ada. So dia macam susah sikitlah kalau yang tu. Sebab dia melibatkan dia melibatkan alat yang mewujud. Kalau untuk Desmos setakat ni tak ada. Mungkin satu hari nanti bila dah di-update mungkin akan ada. Dan untuk pengetahuan cikgu-cikgu lah, untuk bahagian yang function tu, okay, saya delete kejap untuk bahagian ni, bahagian max input, okay, anda katalah kalau cikgu dah tengok ni, okay, untuk bahagian max input, kalau cikgu perasan, dia cuma akan ada ni saja, akan ada a squared b kuasa b, modulus a over b, ada square root, ada square root n, ada pi, and then kita boleh tengok bahagian abc ni ada abc lah, and then dia ada function. Dia ada ini saja, yang ini saja ada. So kalau anda kata cikgu tekan cos, so macam tu je lah. Dia macam tu, yang benda yang basic saja ada. So kalau contoh, kalau untuk jangka sudut, alat-alat tu dia tak ada. Mungkin satu hari nanti kalau pihak sana, pihak luar negara tu update, insyaAllah akan ada lah. Kalau kita bagi, kalau kita maklumkan kepada mereka, kita nak macam ni ke. Kita akan tengok lah nanti. Kalau ada apa-apa update nanti, saya akan bagi tahu, saya akan maklumkan kepada cikgu-cikgu kalau ada apa-apa update. Okay, so setakat ni macam tu. Okay, so maknanya dekat bahagian kiri ni, cikgu-cikgu perlu pilih bergantung kepada jawapan yang macam mana cikgu nak. Okay, anda sekarang dah. Okay, dah. Mungkin kenapa cikgu tak tulis soalan? Apa-apa soalan? Soalan dua je. Mungkin waktu tu cikgu nak bagi soalan secara live. Mungkin. So cikgu just tulis soalan dua je lah. Sebab soalan akan datang live semasa cikgu mengajar murid-murid. So cikgu-cikgu boleh nampak pilihan dekat sini. Dia nak tambah, kita tambahlah. Tambah macam biasa. Yes. Kalau yang sebab tu saya cakap tadi, kalau cikgu-cikgu kreatif, cikgu-cikgu boleh pergi dekat Google. Okey, anda kata
Cikgu-cikgu boleh pergi dekat Google, cikgu type ruler. Ruler. Okey, cikgu-cikgu boleh pilih type ruler and then cari ruler yang macam mana yang cikgu nak. Boleh cari pembaris yang macam mana yang cikgu nak. Okey, bagus saya tadi. Okey, okey, contoh cikgu nak pembaris. Cikgu Amar. Yep. Minta maaf sekali lagi. Ini ada permintaan ni. Permintaan okay, dari okay, cikgu okay. Rahim. Okey, boleh, boleh. Boleh cikgu Rahim. Boleh cikgu Rahim. Okey, alright. So, andai katalah kalau cikgu-cikgu nak guna pembaris. Walaupun dalam Desmos tak ada pembaris, cikgu-cikgu boleh gunakan kebijaksanaan cikgu-cikgu. Kita download pembaris. Kita download gambar pembaris ni. And then gambar pembaris tu kita boleh letak dekat dekat sketch. Kita masukkan sketch. Okey, contoh eh, contoh. Contohlah saya download. Tak apa, saya download untuk cikgu-cikgu. Saya save image. Okey, saya simpan dekat dalam dalam desktop. Okey. Okey, tak apa, kita try tunjuk macam mana cara dia. And then kita letak gambar pembaris yang kita dah download tadi. Mana gambar pembaris tadi? Ini dia. Dah tersedia gambar pembaris. So macam tu. So lebih kurang macam itulah. Yes, free. Memang free. Free saja. Tak perlu nak langgan apa-apa. Okay. So setakat ni, andai katalah. Okay, andai kata kalau dah habis. Kalau dah habis, kalau andai kata cikgu dah buat berapa soalan? 5 soalan ke 10 soalan ke dah habis. Okay, apa yang cikgu kena buat? Okay, cikgu tekan dekat publish. Okay. Cikgu kena tekan publish Kalau cikgu tak tekan publish, nanti dia akan simpan sebagai draft. So cikgu kena tengok dekat bahagian sebelah kanan preview ni, ada publish. So cikgu-cikgu kena tekan publish and then dia akan proses soalan tu, dia akan proses. Lepas tu apa dia akan buat? Untuk publish, okey, dia akan simpan macam ni. So ini adalah soalan cikgu. Okey, dekat mana nak tengok cikgu punya soalan tadi? Okey, dekat bahagian kiri ni tadi, your stuff ni ada dashboard history, classes, custom activities, collection. Cikgu pergi dekat custom activities dan custom activities ni adalah semua aktiviti-aktiviti yang pernah cikgu buat, hasilkan, yang pernah cikgu hasilkan. Macam sekarang menggunakan akaun MOE saya dah hasilkan 4. Sebab saya banyak guna akaun personal sebelum ni. And then bila saya nak buat pembentangan baru saya fikir balik, better saya pakai akaun MOE. Okey. Contoh, bila cikgu nak jalankan dengan murid-murid. Okey, contoh saya nak pilih yang ni tadi. Saya nak pilih PDPR level up. Okey, saya nak assignkan. Ini adalah aktiviti yang cikgu dah siapkan. Contoh tadi, saya ulang lagi sekali. Okey, cikgu nak pilih aktiviti ni. Nak assignkan dekat murid, nak suruh murid buat secara live. Saya ajar secara live dulu Okey, secara live. Okey. Kalau secara live, cikgu-cikgu tekan, nampak simbol assign? Ada anak panah ke bawah? Okey. Bukan apps. Bukan apps cikgu Risla. Just type dekat Desmos je. Dekat enjin pencarian, just type Desmos. Pilih yang atas sekali tu. Okey, klik anak panah ke bawah ni, akan ada dua pilihan. Yang pertama assign to your classes, yang kedua single session code. Okey, saya tunjuk yang atas lah. Senang sikit. Okey, kalau cikgu-cikgu nak assign dalam Google Classroom, boleh tekan assign to your classes. Itu kita saja yang nampak atau semua pengguna Desmos boleh access. Semua pengguna Desmos boleh access. Sebab tu waktu kita awal-awal kita buat tadi, kita pilih link. Tapi anda kata waktu awal-awal cikgu buat aktiviti tu, cikgu pilih private. So cikgu saja yang boleh nampak. Kalau orang guru-guru lain search, memang takkan jumpa cikgu punya aktiviti tu. Kalau cikgu tekan link, kalau anda kata kalau saya type tajuk tu kena dengan apa yang cikgu tulis, saya akan dapat. And then saya boleh guna aktiviti yang cikgu dah buat. Okay, so kalau anda katalah cikgu-cikgu nak assign dalam Google Classroom kan. Okay, kita pilih assign to your classes. Automatik dia akan dapat detect apa kelas yang ada dalam cikgu punya Google Classroom. Tapi sebelum tu cikgu kena manage kelas lah. Macam sekarang ni, saya dah manage kelas. Kalau cikgu-cikgu mestilah kosong. Sebab apa? Cikgu tak manage kelas lagi. Apa nak buat? Okay. Pergi dekat manage classes. Okay, kita tekan. Dia akan keluar paparan macam ni Kalau cikgu-cikgu kosong tau. Kalau cikgu-cikgu punya semua kosong. Sebab tak ada, kita tak masukkan lagi kelas. Kita punya kelas untuk murid-murid. Okay. Tekan add new class. Okay. Pergi dekat add new class. Import from Google Classroom. Kita akan import class daripada Google Classroom. So kita tekan import Google Classroom and then kita boleh pilih lah apa kelas yang kita nak. Macam Desmos ni saya lebih gunakan untuk murid-murid matematik. Sebab tu kalau cikgu perasan, yang matematik saja, yang kelas GC matematik saja saya import dekat dalam Desmos. Yang mana kalau ada katalah kalau cikgu nak import, cikgu klik. Nak import semua, kliklah semua. Klik semua.
klik semua. And then dah klik semua, tekan add 6 classes. Bila kita tekan add 6 classes, automatic dia akan ada dekat dalam ni. Okay, sekarang ni boleh? Okay, saya ulang balik. Saya ulang yang macam mana cara kita nak assign tadi. Okay, sekali lagi kita pilih aktiviti apa yang kita nak assign. Okay, dekat bahagian assign ada anak panah ke bawah. Kita tekan, kita pilih assign to your classes. Lepas tu, okay, kita pilih lah. Kita nak assign tugasan ni dekat kelas mana. Kalau nak assign tugasan ni dekat kelas atas ni, contoh dekat kelas atas ni saya nak assign. Okay, kita tekan, kita tekan ni and then kita tekan assign. Kita pilih kelas yang kita nak assign kan, kita pilih, kita tekan assign. Okay, dia tunggu kejap, bila dia dah hilang nanti automatic dia akan post kat dalam. Okay, bila dia dah hilang automatic dia akan post. Dia akan post ke dalam Google Classroom. Okay, tak percaya kita tengok. Tak apa, untuk cikgu-cikgu saya akan tunjukkan. Kita akan buat slow-slow, kita tengok ada tak dekat Google Classroom. Kita akan masuk ke Google Classroom. Okay, sekejap saya tengok ni account mana. Okay, ni bukan account, ni account personal. Okay, ni account MOE. Okay, kita akan tengok ada ke tidak. Okay, tadi saya assignkan dekat dalam kelas 4MP. 4MP, so kita tengok ada tak 4MP. Ada. Nampak? Dia tulis apa? Muhammad Amar Safwan bin Hashim, MOE post a new assignment via Desmos. Melalui Desmos. So, murid-murid boleh tekan. Murid-murid boleh siapkan, nampak? 30 students assigned. So, bila murid dah assign, automatic lah dia akan masuk dekat tag in lah. Waktu ni yang saya cakap, kita tak boleh nak set jawapan. Melalui Desmos, kita tak boleh nak set jawapan. So, itu kelemahan dia. So, apa yang cikgu-cikgu kena buat? Bila cikgu-cikgu free, cikgu-cikgu dah tanda, masukkan markah dekat sini secara ni lah. Secara manual, masukkan markah secara manual. Okay, kita tutup. Okay, itu kalau kita nak assign dalam Google Classroom. Kalau kita nak main secara live, okay, ada soalan ? Kalau murid menggunakan handphone sepenuhnya, murid tidak dapat sepenuhnya buat aktiviti dalam Desmos. Sebenarnya walaupun murid itu guna handphone, sebab ramai juga murid-murid saya menggunakan smartphone, boleh buat aktiviti. Jangan risau. Sebab kalau cikgu-cikgu perasan, bila kita, macam saya cakap tadi, bila kita on kita punya Google Meet, bila kita nak tukar, kita tekan home, Google Meet kita tak hilang tau. Google Meet kita automatic mengecil. Automatic dia akan mengecil kita punya Google Meet. Itu kelebihan Google Meet. Bila kita tekan home, kita nak tekan aplikasi lain, automatic Google Meet kita akan mengecil. And then kita dapat lihat aplikasi tu ataupun web page yang kita nak guna tu. Bila kita nak kembali kepada Google Meet, kita boleh tekan and then besarkan balik Google Meet tu. Alright. So kalau tadi saya tunjuk cara nak assign dalam Google Classroom. Okay, kalau cikgu nak delete, alamak, tersilap assign lah, nak delete. Cikgu tekan dekat klik 3 ni. Nak delete, boleh ke tidak? Cikgu kena delete dekat dalam. Dekat Desmos tak boleh delete. Cikgu kena delete dekat dalam Google Classroom. Sebab dekat dalam Desmos tak boleh. Cikgu hanya boleh archive saja. So kalau nak delete sepenuhnya, kena delete dekat dalam Google Classroom. Okay, sekarang saya nak tunjukkan macam mana cara kita nak assign secara live. Kalau cikgu-cikgu perasan, yes, sebab tu tadi saya cakap untuk smartphone, untuk mobile phone akan ada segitiga seperti ini. Dia tulis apa? We do not recommend this activity for phones. Dia tak recommend, tapi tak semestinya dia tak recommend, tak boleh. So maknanya kita boleh guna, tapi bergantung pada screen. Berapa besar skrin anak murid kita, skrin smartphone anak murid. Kalau phone dia kecil, so kita bagilah peluang dekat dia, suruh murid itu buat atas kertas. Kalau contoh cikgu matematik lah, sebab matematik selalunya panjang, so jalan kira panjang, besar, banyak ruang nak kena guna. So minta dia buat atas kertas, jawapan akhir saja suruh murid itu tulis dekat Desmos. Okay, sekarang kita nak assign, boleh insert calculator kan? Dekat dalam Desmos boleh. Dekat maths, bahagian maths input tu ada calculator. Dia calculator yang lebih sikit lah. Yang upgrade sikit. So kalau macam nak guna alat seperti jangka sudut, pembaris, tak adalah. Kalau itu tak ada. Okay, sekarang boleh saya teruskan untuk tunjuk macam mana cara nak assign secara live? Okay. Dekat bahagian assign. Okay, dekat bahagian assign ada anak panah bawah. Kita klik anak panah bawah. Kita tekan assign to your classes. Okay. Bila kita tekan assign, sorry, minta maaf. Ini nak assign ke Google Classroom. Okay. You single session code. Okay, bila kita tekan single session code, akan ada tiga pilihan. Akan ada tiga pilihan. Sama ada 48 jam, 2 minggu ataupun 1 tahun. Tapi 1 tahun tak recommend lah. Kalau cikgu-cikgu nak yang paling cepat, untuk 2 hari lah. Ataupun kalau cikgu-cikgu nak
nak kod ni aktif, aktiviti ni aktif 2 minggu. Tapi selalu saya akan pilih 2 hari. Sebab apa? Sebab kita boleh activate balik. Walaupun dia deactivate, dia dah tak aktif, kita boleh activatekan semula. So better kita pilih yang mana dah default lah. Okay, kita tekan create invite session code. Okay, bila dah dia dah create, kita masuk dekat dashboard. Okay, view dashboard. Inilah yang cikgu nampak paparan saya tadi. Dekat sinilah paparan yang cikgu akan nampak bila kita tekan view dashboard. Okay, macam mana kita nak copy link? Dekat sini kita boleh tekan copy and then kita sharekan link kita dekat mana? Kalau dekat Google Meet, sharekan dekat bahagian chat Google Meet. Kalau cikgu-cikgu guna Zoom, sharekan dekat Zoom. So nak sharekan dekat WhatsApp pun, WhatsApp pun boleh. So murid-murid masuk melalui WhatsApp. Okay, tapi better pakai Google Meet lah sebab murid-murid dah ada dalam Google Meet. Okay, ini adalah paparan cikgu. Okay, andai kata kalau cikgu nak murid tu jawab soalan satu saja. Okay, cikgu-cikgu pergi dekat paste. Okay, macam sekarang ni saya tak nak bagi cikgu-cikgu bagi murid-murid jawab lagi. Boleh guna untuk tulisan jawi juga ke? Okay, untuk tulisan jawi, untuk tulisan jawi cikgu-cikgu boleh guna sketch tadi. Boleh guna sketch, cikgu-cikgu boleh tulis sendiri. Ataupun cikgu-cikgu tulis dulu tulisan jawi tu menggunakan PowerPoint, snipping tool, jadikan dia gambar and then masukkan sebagai media ataupun masukkan dalam sebagai background sketch. Boleh cikgu. Nohal. So dia bergantung terpulang pada kebijaksanaan cikgu macam mana cikgu nak handle benda tu. Okay, alright. So macam sekarang. Okay, kita tengok lah. Kalau sekarang saya tak nak bagi murid-murid saya jawab dulu. So cikgu-cikgu tekan pause. Bila tekan pause, murid-murid memang tak boleh nak buat apa-apa. Dia nak conteng tak boleh, nak type tak boleh. Sebab kita tekan pause, kita tak benarkan murid-murid akses. Murid-murid hanya boleh tengok saja. Hanya boleh tengok soalan. Sekarang ni murid-murid boleh tengok soalan satu sampailah semua soalan yang kita buat, yang ada dalam aktiviti ni. Tapi kalau sekarang ni cikgu-cikgu nak murid tu hanya boleh tengok soalan pertama saja. Okay, tengok dekat pacing ni, kita boleh kawal eh. Okay, tekan pacing. Kita tekan soalan mana yang kita nak murid tu lihat. Kalau saya nak murid tu tengok soalan 5 lah. Kita nak murid tu tengok soalan 5 saja. Kita tekan soalan 5, kita tekan restrict to screen 5. So murid tu hanya boleh nampak soalan yang kelima sahaja. Dia boleh nampak soalan yang kelima sahaja. Automatic dashboard akan bawa dia kepada soalan yang kelima. And then kalau kita nak suruh murid tu lakukan, kita nampak lah kalau warna hijau ni, kalau cikgu jangan lupa, kalau warna hijau ni maksudnya murid-murid tak boleh buat apa-apa. So kita bagi dia jadi warna biru. Kalau tidak kesian dia. Kalau tidak murid-murid tu tunggu. Bilalah cikgu saya nak bagi saya boleh jawab ni. So pastikan dia warna biru. Barulah murid-murid tu boleh selesaikan. Okay. Summary. Kalau cikgu-cikgu perasan, summary ni adalah berapa bilangan murid yang akan masuk dekat dalam kita punya Desmos. Teacher. Okay, teacher yang dekat bahagian atas ni adalah jawapan-jawapan yang akan keluar daripada murid. Okay, saya tunjuk contoh. Sekejap eh. Ini yang saya tengok balik yang tadi kita buat. Saya tunjukkan yang tadi kita buat eh. Supaya cikgu-cikgu nampak lebih jelas. Yang ni yang saya buat terbaru. Okay, saya tunjukkan contoh yang kita dah buat tadi. Okay, kalau kita nak tengok yang kita buat tadi, cikgu-cikgu pergi dekat Desmos History eh. Okay, ini yang kita dah buat tadi. Ada seramai 115 student yang buat. Saya akan masuk ni eh. Okay, ni yang kita dah buat tadi eh. Okay, kita boleh access balik jawapan-jawapan murid kita yang tadi. Okay. Alright. So dekat summary ni adalah berapa ramai murid yang ada. Yes. Kita ada soalan dari cikgu. Okay, adakah? Okay, adakah skrin murid boleh tengok skrin kawan dia? Tak boleh. Murid-murid tu tak boleh nak tiru. Dia tak boleh nak tengok skrin kawan dia. Dia hanya boleh tengok skrin dia sendiri sahaja. Unless kalau cikgu yang tunjuk secara keseluruhan kepada semua mengelalui, itu pun dia boleh tengok melalui skrin Google Meet. Dia tak boleh tengok, murid-murid tu tak boleh tengok jawapan kawan dia. So dia tak boleh tiru. So kalau nak buat exam, boleh guna Desmos. Okay, so dekat summary ni adalah berapa ramai yang ada. Okay, cikgu-cikgu boleh tengok eh. Yang mana pak? Okay, nampak? Ulang tengok balik soalan ni. Bukan. Desmos bukan apps. So tak perlu nak install. Hanya perlu search dekat bahagian enjin pencarian. Sama aja nak guna Windows ataupun guna MacBook. Okay. Apa ni? Okay, tak apa. Alright. Okay, kita boleh tengok lah. Murid mana yang sign in with Google ataupun murid mana yang tak sign in with Google. Okay, macam sekarang ni kita nampak Cikgu Jumrah, dia dah set kan. Kita nampak kita bila kita klik 3, so maknanya Cikgu Jumrah sign in with MOE. Nampak? Sign in with MOE, yang mana selalunya huruf besar ni mungkin Cikgu Jumrah
kalau murid-murid kita selalunya semua huruf besar, semua huruf besar. Macam ini sekarang mungkin Cikgu Jumlah dia dah customize, dia dah tukar. So maknanya macam Cikgu Yuyus Nida, dia guna email personal. So bila guna email personal akan terpaparlah tulisan kecil. So macam itulah Cikgu nak dapat detect siapa murid kita yang guna email personal, siapa yang guna email MOE. So kalau murid tu guna MOE dia akan huruf besar seperti ni. Confirm guna account MOE, nampak huruf besar. Okey, sekarang kita nak tengok jawapan murid. Cikgu nak tengok jawapan murid. Okey, nak tengok jawapan yang mana? Okey, kita kliklah kat sini. So cikgu-cikgu boleh nampak semua jawapan murid yang ada. Semua yang ada. And then cikgu-cikgu boleh tunjuk jawapan kawan dia tadi kepada semua 10 suruh murid tengok screen Google Meet lah. Okey, contoh sekarang. Okey, murid-murid semua tengok screen cikgu. Okey, cuba tengok. Apakah waktu tu cikgu-cikgu boleh bincang. Boleh bincang. Okey, kita full screen kan. Boleh bincang dengan murid-murid. Okey, apa agak-agak kita boleh tanyalah interaktif. Agak-agak apakah lukisan yang dilukis oleh kawan awak? Kita boleh saling tanya. Tanya kawan-kawan awak. Boleh. Alright. So kita saya tutup yang ni. Itu bahagian teacher. So maknanya kita boleh tengok apa jawapan-jawapan murid lakukan secara live, and then kita boleh tegur terus. Tak perlu tunggu masa, tak perlu tunggu lama lah. Salah je kita terus tegur. Terutamanya kalau macam matematik senang sikit. Kalau matematik dia senang nak tegur. Murid tu salah kira je, kita terus boleh tegur. Okay, ni salah ni. Ini salah. Okay. And then student. Student ni untuk apa? Student ni untuk kita tengok apakah paparan yang akan keluar kepada student. So student akan nampak dalam bentuk macam ni. Ni dalam bentuk macam ni adalah paparan yang akan student nampak. Ni adalah paparan student Paparan student. Ini adalah paparan student. And then selalunya kalau saya nak buat jawapan, saya tak akan buat dekat teacher tau. Sebab apa? Sebab kalau kita ubah jawapan dekat teacher, contoh saya ambil yang Cikgu Arif Hakimi punya, saya conteng. Kalau saya tekan pangkah, contengan saya tadi hilang. So kalau cikgu nak tunjuk jawapan, macam mana cara dia? Cikgu pergi dekat student. Maknanya cikgu punya skema jawapan cikgu buat dekat sini. Okay, cikgu buat dekat sini untuk skema jawapan cikgu. Contoh. Kenapa straight? Sebab kita pilih line. So sebab tu dia boleh buat straight. Ni saya tunjuk contohnya. Kalau cikgu buat dekat student, dia akan simpan. Saya pergi dekat teacher, saya pergi dekat student balik. So maknanya selalu saya buat macam inilah. So skema jawapan saya akan tulis dekat bahagian student. Ni untuk skema jawapan. So senang nanti bila saya nak semak, okay, yang mana yang sama? Yang mana yang sama? So yang mana yang sama saya akan suruh murid tanda sendiri. So sebab bila murid tanda sendiri akan lekat. Tapi kadang-kadang murid tu akan padam jawapan dia. So better cikgu tengoklah yang mana yang betul, cikgu bagi markah. Melalui apa? Melalui kelas dojo. Selalunya saya akan gunakan kelas dojo lah untuk bagi markah. Yang mana murid betul, contoh Cikgu Jumrah betul, Arif Hakimi betul, Syarifah betul. Saya akan bagi markah dalam kelas dojo point tu. Okey, setakat ni itu sahaja cara-cara macam mana kita nak guna dalam interface bahagian dalam ni sebagai cikgu. Andai katalah kalau cikgu-cikgu dah tak nak dah, nak deactivate kan. Cikgu-cikgu boleh tekan, nampak dekat bahagian bawah ni? Deactivate this invite code. So kita boleh deactivate. So maknanya murid-murid dah tak boleh jawab dah walaupun kita tekan dah kita tekan pause tu. Dia dah jadi biru, sepatutnya bila dah jadi biru murid-murid boleh ubahkan jawapan. Tapi tak boleh sebab cikgu-cikgu dah deactivate. Dah deactivate. So murid-murid dah tak boleh masuk lagi dah. Kalau dia dah keluar dah tak boleh masuk. So kalau cikgu-cikgu nak activatekan balik supaya murid-murid tu masuk sebab kita buat 10 soalan. Tapi pada hari tu cikgu-cikgu hanya sempat bincang 5 soalan saja. Hanya sempat buat 5 soalan. So macam mana cara dia? Kita activatekan balik. Tekan ni kita reactivate balik. Bila reactivate dia automatic reactivate selama 14 hari. So kita akan reactivate. So murid-murid boleh masuk balik. Kita akan share link macam biasa. Kita tekan kod, kita copy link ni and then kita pastekan dekat bahagian Google Meet. And then murid-murid sambung masuk, dia akan sambung balik. Cikgu-cikgu boleh sambung balik mana latihan yang tak sempat buat hari tu. Okey, setakat ni macam tu. Okey, mungkin cikgu LK boleh tukar paparan kejap. Okay, alright. So tadi itulah dia penggambaran feature-feature yang ada dalam Desmos. Okay, so saya nak ingatkan kepada cikgu-cikgu lah.
Sebenarnya Desmos ni bukan aplikasi, tapi dia merupakan satu web page. Dia merupakan satu web page dan cikgu boleh gunakan platform ni untuk menggalakkan penglibatan murid secara aktif. Dan pada masa yang sama kita boleh membuatkan murid-murid kita berani. Memandangkan kita sekarang PDPR, muka pun kadang-kadang murid tak tunjuk semasa Google Meet. Walaupun kita suruh, okay, semua murid-murid buka kamera sampai habis kelas tak buka kamera. So sekurang-kurangnya dengan Desmos ni kita dapat menarik minat murid untuk belajar semua subjek sesuai. So dia bergantung kepada kreativiti murid-murid. Cikgu-cikgu kena ingat ICT is only tools. Teacher is the key for student sharing. Walaupun platform aplikasi ni kita panggil dia sebagai smart, tapi sebenarnya dia takkan jadi smart tanpa digunakan oleh insan-insan yang smart dan terbaik macam anda semua, macam cikgu-cikgu semua. Okay, so okay, untuk cikgu-cikgu, sebelum saya habis, yang mana untuk cikgu-cikgu matematik, saya nak share lah. Dekat saya punya channel, saya ada buat video-video matematik. Saya ada kumpulkan video-video matematik daripada awal topik dan sekarang ni dah sampai topik bahagi, beserta dengan latihan-latihan Google Form mengikut aliran tahun 4, tahun 5 dan juga tahun 6. Dan sekiranya murid-murid jawab latihan tersebut dan mendapat 80 markah, 80 dan ke atas, murid-murid akan dapat sijil penyertaan, sijil pencapaian secara automatik. Dan ini merupakan, cikgu-cikgu boleh snap gambar ataupun boleh screenshot, ini merupakan tiga link saya yang special, yang memang tiga link yang paling penting lah. KMCA One Stop Center, di mana saya kumpulkan video-video dan juga latihan. Lepas tu kuis KMCA online, yang mana saya buat kuis online setiap minggu, seminggu sekali, sama ada hari Rabu ataupun hari Ahad, akan berganti-ganti. Saya akan maklumkan ke dalam grup Telegram. Dan yang ketiga adalah MyLink. Dekat MyLink ni ada semua bahan-bahan saya, link-link yang penting. So saya nak ucapkan, last kali saya nak ucapkan terima kasih kepada pihak PPD Kota Marudu kerana sudi menjemput saya untuk buat sesi perkongsian. Dan saya nak ucapkan terima kasih juga kepada semua cikgu-cikgu yang bersama-sama kita daripada PPD Kota Marudu, daripada daerah lain. Saya nampak tadi daripada negeri Sarawak pun ada. Lepas tu daripada seluruh Malaysia lah. Seluruh Malaysia, saya nak ucapkan terima kasih banyak-banyak. Mudah-mudahan perkongsian saya pada hari ini, pada petang ini, bermanfaat buat semua. Okey, saya serahkan kembali kepada Encik Josil. Terima kasih Cikgu Amar. Tuan-tuan dan puan-puan, khususnya guru-guru dari daerah Kota Marudu, saya yakin dan percaya banyak lagi persoalan kita semakin kita mengikuti perkongsian daripada beliau, semakin banyak yang ingin kita tahu, yang ingin kita terokai. Tetapi karena pada hari ini masa kita terhad, jadi kalau kita mau lagi anjuran seperti ini, nah selepas ini sila jawab borang penilaian program. Linknya ada di dimasukkan dalam description oleh technical bersama dengan link kehadiran. Baik, oleh itu saya ingatkan semua peserta khususnya dari daerah Kota Marudu untuk mengisi link kehadiran. Dan apabila Anda mengisi link kehadiran itu, secara otomatik cikgu-cikgu akan dapat sijil penyertaan PLC kali ini. Dan satu lagi link tadi yang saya sebut adalah link borang penilaian program. Jadi kalau mau lagi perkongsian seumpama ini ataupun maukan satu lanjutan mungkin bentuk bengkel daripada Cikgu Amar, tulis lagi dalam borang itu. Dan kami di PPD Kota Marudu memikirkanlah sama ada permintaan itu boleh dipertimbangkan ataupun bagaimana. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, masa kita terhad, itulah tempo yang diberi kepada kita. Baik, tiada apa-apa yang dapat kami ungkapkan sebagai tanda penghargaan kepada penceramah dan juga kepada dua orang technical saya pada petang ini. Baik, cikgu-cikgu sekalian, mungkin kita pun sudah maklum mereka ini sebenarnya adalah tenaga pengajar di Academy YouTuber Malaysia. Salah satu cara kita menghargai mereka, sekali lagi saya umumkan, mari kita selepas ini ramai-ramai kita gotong royong, kita keroyok atau orang Sabah, kita subscribe, kita like channel mereka lah, dan kita manfaatkan konten-konten dalam channel
mereka masing-masing. Okay? Dan itulah saja cara untuk kita saling memberi penghargaan sesama kita. Pun begitu sebagai tanda oleh-oleh dan terima kasih yang tidak seberapa, mari kita saksikan gimmick penyampaian sijil penghargaan kepada Cikgu Amar atas perkongsian amalan terbaik beliau sempena dengan TLC perkongsian amalan terbaik unit Science Matematik Sektor Pembelajaran PPD Kota Marudu tahun 2021. Mari kita sama-sama saksikan. Baik, itulah tadi sijil secara paparan di alam maya, sijil fisikal kami akan kirim kemudian. Baik, rasanya kalau tiada apa-apa, teknikal ada pesanan? Boleh teruskan? Baik. Oh, baiklah, tapi kan saya dengar-dengar Cikgu Amar ada tak sediakan video? Mungkin ada yang terlepas dari awal kan? Mungkin ada sediakan video khas tutorial? Okey, jangan risau kalau ada kata kalau cikgu-cikgu terlepas. Okey, dekat saya punya channel, cikgu-cikgu type saja Desmos KMCA ataupun Desmos Cikgu Amar KMCA, akan ada penerangan saya, memang akan detail. Memang detail dalam video tersebut. So cikgu-cikgu boleh nampak, boleh tengok video tu daripada awal sampai habis kiranya cikgu-cikgu terlepas. And then ada juga penerangan saya berkaitan dengan kelas dojo. Cikgu boleh tengok kelas dojo KMCA. Hanya type benda tu saja. Cikgu-cikgu boleh dapat akses. Jangan risau. Okey, terima kasih cikgu. Cikgu LK. Baik. Bagi para peserta guru matik daripada daerah Kota Marudu, apakah tindak susul kita selepas ini berhubung dengan perkongsian Cikgu Amar ini? Oke, okay, cikgu-cikgu di Kota Marudu khususnya yang matematik di bawah saya SIC Plus, kita akan ada tindak susul selepas ini. Apakah bagaimana kita teruskan? Karena rugi kalau kita mendengar ini tapi tidak ada perkembangan ataupun tindakan lanjut bagaimana kita benar-benar mengaplikasi Desmos dalam PDPR kita. Baik, yang itu kita bincang di luar daripada wadah ini. Baiklah, saya pikir kita sudah ke penghujung rancangan. Sebelum kita bersurai, kalau saya sebut pentaslah, saya persilakan naik ke pentas untuk tunjukkan muka pertama sekali Cikgu Amar selaku penceramah. Saya punya pembaca doa, Ustadz ada di talian, boleh tunjukkan muka Ustadz. Kalau masih ada, Tuan Sandaleh, Timbalan PPD Sektor Pembelajaran, baik Tuan. Ataupun barangkali Tuan PPD atau Tuan Timbalan ada pesanan ataupun ada sedikit ucapan penghargaan karena masa kita masih ada 2-3 menit. Mungkin saya persilakan Tuan Sandaleh kalau ada sedikit pesanan, dipersilakan Tuan. Oke, terima kasih pada sahabat saya Tuan Josil selaku moderator kita petang ini. Yang saya hormati Cikgu Amar KMCA, syabas dan tahniah, anda adalah yang terbaik. Cikgu Lulu dan Cikgu LK juga dua orang pakar YouTuber kita, syabas dan tahniah, terima kasih banyak atas kerjasama ini. Dan Cikgu Lulu tetap menjadi orang kuat kita di Kota Marudu, syabas dan tahniah. Kita akan cuba gunakan ilmu yang Cikgu Lulu ni miliki. Dan secara keseluruhannya, alhamdulillah, saya sendiri pun mendapat ilmu baru yang dikongsikan oleh Cikgu Amar ini. Dan satu, saya sendiri pun rasa tidak sabar untuk mencubanya. Walaupun mungkin kami boleh gunakan kaedah-kaedah ini dalam pengurusan di bahagian pentadbiran. Okay, kalau guru-guru di sekolah, kita gunakan di bahagian pentadbiran barangkali dari segi pembentangan dan sebagainya dalam kita satu gunakan satu wadah yang baik. Jadi akhir sekali, syabas dan tahniah, terima kasih pada Cikgu Amar, Cikgu Lulu dan juga Cikgu LK dengan perkongsian ini. InsyaAllah sekiranya ada rezeki, kita akan bersatu kembali dalam platform yang sama barangkali. Dan kalau Cikgu Amar datang ke Kota Marudu ataupun Cikgu LK datang ke Kota Marudu, jangan lupa
bagi tahu kami. Dan terima kasih kepada semua rakan-rakan guru daripada seluruh Malaysia yang dapat bersama-sama dengan program yang pihak kami anjurkan. Pada dasarnya ini adalah untuk keperluan kita sebagai seorang guru. Terima kasih. Semoga dapat memberikan satu impak dalam kita menambah ilmu untuk memastikan PDPR kita dalam tempoh pandemik ini lebih baik dan menarik perhatian pelajar-pelajar kita. Jadi akhir sekali terima kasih Cikgu Amar, terima kasih Cikgu LK dan terima kasih Cikgu Lulu dan terima kasih kepada sahabat saya Tuan Josil. Okey, terima kasih, selamat datang. Good luck. Baik tuan-tuan dan puan, sekian dari kami PPD Kota Marudu dan Akademi Jatibua Malaysia. Jika ada umur yang panjang, kita akan berjumpa lagi untuk PLC pada minggu hadapan. Sekian dari kami. Bye-bye. Bye-bye. Berikutan pengumuman penutupan sekolah sehingga akhir persekolahan. Pengajaran dan pembelajaran secara home-based learning tetap diteruskan. Oleh itu, kami di Akademi Cuba menyediakan tuition online percuma pertama di Malaysia dari prasekolah hinggalah ke sekolah menengah dengan kerjasama E-Didik Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Kenapa bayar jika anda boleh dapat percuma? Bermula percuma, selamanya akan percuma. Manfaatkan peluang yang ada. Jangan tunggu lagi, sertailah sekarang. Untuk maklumat lanjut, layari www.academyyoutuber.com. Dibawakan kepada anda oleh Akademi YouTuber.